Assalamualaikum everyone. Assalamualaikum Dr. Amirul, Dr. Nisa and Dr. Zul Waalaikumsalam. and also Dr. Feroza. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zul tak dengar tak saya? Dengar. Clear, dengar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kena tukar background. Sekejap. Boleh dengar tak? Sebab saya tak dengar suara ke? Dengar. Dengar. Assalamualaikum Dr. Zul. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ni first time kita jumpa Bersemuka macam ni. Bukanlah bersemuka, online ni first time ni. Lah. Saya di Jasin. Memang I yang see. jaranglah kita ada dekat KAG tu memang tak berjumpa lah. Dr. Kairunisa sihat? Sekali lagi, Dr. Zul dengar tak suara saya? Dengar. Oh, dengar Okey. Saya tak Dengar, dengar tapi yang ni Dr. Amirul putus-putus. punya. Sekarang Dr. Kairunisa dengar tak? Betul ni? Lah takut Dr. Kairunisa tak dengar suara kita. Clear. Okey, baru dengar. Okay. Right. Thank you. Yeah, welcome. Alhamdulillah. Jadi kita start dengan Dr. Amirul dulu kan? Betul, Saya pun Dr. Amirul. tak sempat nak liaise dengan Dr. Kairunisa tentang konten, but then tak apalah, kita cubalah kan. Sebab InsyaAllah. this past few weeks memang busy here and there. Saya pun tak ni. Mood raya lagi. Mood raya, saya MC sebenarnya hari ni. Saya cuti. Dr. Zul cuti Saya cuti. InsyaAllah. Yes, Tahun ni tak ada apa, sprain. bolehlah. Lari. Sprain ankle semalam. Itulah. Ramai ke peserta hari ni tak tahu lagi Tak sure lagi sebab kita macam ada bertindih dengan program lain. Myra kan? Dan hari ni pun sebenarnya APB pun ada jamuan raya. Tu saya pun tak pergi jugalah. Sebab kita dah commit dengan this talk first kan. Kita ada peserta daripada UM. Oh, I see. Mana? Sekejap Sekejap, saya nak test. Lama saya tak pakai Webex ni. Biasa saya pakai Google Meet kan. Okey. Boleh nampak Nampak. Nampak? Berapa slide tu? Tak nampak. Gambar je banyak. Altogether 30 slides. Okey. Awal kita baru 2019 Betul 2020 lagi. Awal lagi. Ya, unit kompleks apa Dr. Ifah Yes. Sebab tak buka kamera. Saya pun, I believe that we have not met each other kan Dr. Ifah? Yes. Sebab 2 tahun MCO ni kan.
Assalamualaikum, Dr. Shafa, Dr. Rosfazimi and everyone. So we need to wait for the others first, okay? Because currently we just only have 19 attendees. Okay? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Alhamdulillah kita dapat bersiaran secara langsung petang ni bersama UiTM Cawangan Melaka. Okay. So sebelum kita berbicara lebih lanjut, kita mulakan majlis kita dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah kita berjumpa petang ini bagi membicarakan satu topik yang dinanti-nantikan oleh ramai orang. Tapi sebelum tu insya-Allah yang berusaha untuk majlis kita pada hari ini yang berusaha Dr. Shafaf binti Ibrahim,
Koordinator Unit Jurnal dan Penerbitan Universiti JPU, bahagian penyelidikan dan jaringan industri PJI UiTM Cawangan Melaka, yang berusaha Dr. Ros Fadzimi binti Mak Saad, Koordinator Unit Curriculum Affair and Academic Development UCAD, bahagian hal ehwal akademik Universiti Teknologi Mara Cawangan Melaka. Yang dikasihi bersama-sama dengan kita pada petang ini adalah kita ada dua panel, iaitu yang pertama Dr. Amirul Azwan bin Abdul Aziz, Pensyarah Kanan Akademik Pengajian Bahasa APB UiTM Cawangan Melaka, dan digandingkan bersama Dr. Khairun Nisa binti Abdul Samad, iaitu Pensyarah Kanan Fakulti Pengurusan dan Perniagaan UiTM Cawangan Melaka. Dan insya-Allah saya Zulkifli bin Muhammad Hanafiah akan bersama-sama dalam program ini bermulanya daripada sekarang, sekejap tadi, hinggalah ke akhir kita punya siaran langsung pada petang ini, insya-Allah. Alright. Untuk makluman hadirin semua, terutama pensyarah-pensyarah yang hadir pada petang ini, alhamdulillah, terima kasih kerana join program kita, kerana bersama-sama dalam program kita untuk mendapatkan sedikit input apa yang akan diceritakan. Tapi persoalannya apa yang kita akan bicarakan pada petang ini? Kan, so topik ini macam hangat. Kan, sebab dia bermain di fikiran semua pensyarah, kan, hantar paper kena reject, kan, hantar paper 3 kali kena reject. Kenapa? Kan, so topik kita hari ini adalah berkaitan dengan the do and don'ts of academic writing. Okay, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan juga, program ini dianjurkan oleh unit Journals dan Penerbitan Universiti JPU, bahagian PJI UiTM Cawangan Melaka dengan kerjasama Unit for Curriculum Affair and Academic Development UCAD. Kan? Okay. Alright. Saya rasa kita semua ada experience, kita ada pengalaman sebagai seorang pensyarah yang pastinya KPI utama adalah penerbitan, penyelidikan, yang mana kita kena tulis paper, kita kena hantar untuk jurnal untuk diterbitkan dan sebagainya. Kan? Dan kita masing-masing ada experience yang berbeza, pengalaman yang berbeza. Ada orang hantar sekali accepted. Ada orang hantar sekali, baru hantar esok dah reject dah. Kan? So terlalu awal untuk di reject tu, kan. So jadi apakah masalah dia, kan. So itulah yang kita akan bicarakan pada petang ini. Seperti mana yang sedia maklum, kan, kita di rakan-rakan pensyarah UiTM Cawangan Melaka, saya rasa masing-masing dah terima dah, kan, PI masing-masing, kan, berapa tahun ni nak kena, kan, berapa jurnal, berapa Scopus, berapa era, berapa dengan jaringan-jaringan industri dan sebagainya yang kita kena buat. So ini adalah masanya, saya rasa ini adalah masa yang paling sesuai sebab kita ada berbaki lagi 6-7 bulan untuk kita buat penambahbaikan selepas kita punya perkongsian. Right? So tanpa membuang masa, kita persilakan panel yang pertama yang akan membicarakan mengenai do's, apa yang perlu, yang ada dalam kita punya jurnal. Oleh itu saya serahkan kita punya perbincangan pertama kepada Dr. Amirul Azwan bin Abdul Aziz, Pensyarah Kanan Akademik Pengajian Bahasa Universiti Teknologi Mara Cawangan Melaka. Dipersilakan, Dr. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih banyak Dr. Zulkifli selaku pengacara majlis pada petang ni. Saya rasa dalam kesempatan ini juga kita masih lagi dalam mood hari raya. So saya rasa tidak lewat untuk saya ucapkan selamat raya kepada semua. Ramai juga saya tengok dalam senarai participants kita hari ini, rakan-rakan yang saya kenal, kan, selepas hampir 2 tahun, rasa 2 tahun lebih kan, kita tak berjumpa. Saya nampak ada Dr. Ros Fadzimi, and then Dr. Shafaf, mantan bos saya ni JPU dulu, and then also a few of our friends that I know here, Linda, Nazarul, and also Cik Hazlin pun ada. Okay, alright. Pada mulanya, saya cerita asal usulnya lah kan, bila saya dilamar oleh Dr. Irfan untuk membincangkan tajuk hari ini, The Do's and Don'ts of Academic Writing. Saya sebenarnya ada 3-4 persoalan. Sebab kebiasaannya, satu, saya tengok masa yang diberikan. Right? Sebab kita boleh melihat perkara ini dalam pelbagai perspektif. Okay, kapasiti saya sebagai seorang pensyarah bahasa, kita boleh lihat perkara ini daripada aspek bahasa, right? Dan saya juga ada sedikit pengalaman sebagai editor,
sebagai reviewer dan juga sebagai proofreader. So ada aspek-aspek yang kita boleh lihat daripada perspektif yang berbeza. Tetapi memandangkan masa yang diberikan cuma termasuk dengan Dr. Khairunisa nanti yang akan bercakap tentang the don'ts of academic writing. Hanyalah daripada pukul 2.30 ke pukul 5. InsyaAllah saya cuba habiskan dalam masa sejam. Okay. So saya hari ini saya tak nak cakap pasal dari segi penggunaan bahasa dan bagaimana kita nak produce effective and efficient structure of the papers in terms of thesis statement, topic sentences, supporting details and everything. But kalau ada soalan, in the middle you can stop me and ask questions. Okay? Right. Cuma hari ini saya nak tengok perspektif dari segi, secara generalnya dan berkongsi pengalaman saya yang taklah terlalu banyak. Okay? Especially in producing academic writing. Okay, ada beberapa perkara yang sedia maklum dan ada beberapa perkara yang saya rasa eksklusif dalam pengalaman saya, in my experience, but I would like to share with all of you. Okay? Alright. Boleh nampak tak slide yang saya share ni, Dr. Zul? Boleh. Boleh clear kan? Okay. Okay. Cuma kalau So, boleh kita besarkan tu. Okay, sekejap saya cuba kita play with this. Okay, nampak Boleh nampak jelas Dr. Zul? Okey, nampak. Okay. Cantik. Cantik Okay, tentatively, oh ya, hari itu pun sebenarnya Dr. Irfah ada contact saya and asking me, she asked me whether I'm going to deliver this in English or in Malay. Sebab saya dah prepare my slides in English, but for the purpose of this talk today, I will try to use both languages, right? And again, if there are questions and you need clarification in the content of my presentation, please stop me and ask me at any time. Sebab kadang-kadang kalau kita ada persoalan ketika itu dan kita menunggu ke Q&A session, soalan tu kita dah lupa and everything kan. Okay. Alright, so tentatively hari ini I would like to discuss on 5 topics as you can see on the screen. And first, we're going to look at why writing skills are important in academic settings. Number 2, we are going to look briefly on the structure of academic papers, right? And as this is very important, especially those who just join academic setting, like pensyarah-pensyarah baru ataupun pelajar-pelajar postgraduate. You need to understand what are the important elements that must be in an academic paper, okay? And then I'm going to talk about the do's in the 3 processes of writing, the pre-writing, while writing, and post-writing. And inshallah, if we have time, and then we will go to the Q&A session. Okay? All right. Let's start with why writing skills are important in academic setting. There are a lot of reasons. There are myriad of goals, objectives, and purposes. Tapi sebagai pensyarah, kita tahu memang one of the requirement yang kita kena fulfill adalah KPI. Macam Dr. Zul mention earlier, sebutkan di awal sesi tadi kan. Memang dan dengan perubahan-perubahan yang berlaku saban hari, kan Dr. Zul, dalam MyATP sendiri dulu kita hanya perlukan 3 paper, now we have a little bit of changes, right? Mana one of the papers we have to be at least the main author or the corresponding author. So itu lagi menambahkan what do you call it? Saya tak cakap lah kesusahan tapi cabaran lah sebagai pensyarah kan. And as for postgraduate students, right? If I'm not mistaken, for PhD, it depends on the requirement of the university, right? Sebab saya dipahamkan ada juga peserta daripada Universiti Malaya kan, UM, right? Okay, ada universiti memerlukan PhD students to produce at least 2 papers, right? To publish 2 papers in index journal.
Kan adanya minta satu index, dua non-index, apa semua bergantung pada ni. So fulfilling that requirement is one of the purpose why we produce academic writings as well. And it could be professional sharing, right? Memang kita nak share hasil-hasil kajian, terutamanya those yang ada grant and everything. Dan it could be, maybe, nampak saya letak dalam kurungan, personal. Right? Tu bagi saya memang tahap sangat hebat lah. Sebab dia dah fulfill all the requirements sebagai pensyarah bagi semua. Memang dia banyak lagi idea dan juga ilmu-ilmu yang dia nak dikongsikan bersama audience, right? Okay. But then, regardless of the goals, objectives, and purposes, right, with whatever reasons that we have at hand, understanding what is good writing and what are the do's will assist you to produce well-crafted paper in shorter times. Sebab ini sangat penting. Ramai yang rakan-rakan tanya saya, macam mana menulis dalam masa yang singkat, at the same time that we are struggling with teaching hours, right? Being UiTM lecturers, we are looking at least 16 to 18 hours per semester with other commitments. Kita akan jadi penyelaras, koordinator, hatta AJK jamuan pun kita ada. Saya teringat esok jamuan hari raya ni. Saya pun, kita banyak komitmen yang lain with the KPI given to us. Okay. So an effective writing, one of the things that we are looking at is how to produce a good and well-written, well-crafted papers in shorter times. Okay. And hari ini, kalau insyaAllah, kalau ada benefits daripada perkongsian saya akan kongsi 10 plus 1, 10 do's of academic writing plus 1. Yang plus 1 tu tips. Okay. InsyaAllah kalau dapat membantu, sama-sama lah kita belajar dan praktikan. And then I have to say sorry. One more thing, I feel a little bit drowsy. Sebenarnya saya hari ni MC sebab kaki saya sprain ankle. Tergeliat. Saya jatuh tangga semalam hospital and I just took medicine, painkiller, so a little bit drowsy. Okay? Alright. So I believe that most of us have experience such as the person in the picture. Bila kita nak start menulis je, ya Allah beratnya rasa. Betul Dr. Zul dah senyum dah ni kan. Tambah-tambah pula dengan lepas-lepas raya ni kan. Mood dia hilang, cuti seminggu. Ketupat lemah rendang masih lagi dalam sistem. Right? And then, but then we know we have to produce papers. Right? Okay. But then, this is normal for everyone. If you have these feelings, you should be grateful. Saya selalu beritahu saya punya supervisor, pelajar-pelajar PhD bawah selian saya, rakan-rakan pensyarah saya di APB, right? If you find it challenging, then you should be grateful. Kenapa kita nak bersyukur? Because it proves that we are normal human being. Kalau rasa, tak ada beban apa, tak ada challenge, tak ada cabaran, tak terasa apa pun, boleh menulis bagai air yang lalu di sungai, tu sangat hebat lah. Mungkin dia lebih gifted daripada orang-orang yang biasa. Alright? Okay. And I would like to highlight here, okay, writing academic papers is about finding your voice, finding your style, and writing for yourself and others. Now, these three things, please bear in mind while I am going to share the do's of academic writing. Bear that in mind. Okay? Kenapa saya sebut academic writing is about finding your voice, finding your style, and writing for yourself and others. Okay, saya bagi tips sikit. When it comes to writing, we need to celebrate individual differences. Itu kena faham sebab setiap kita mempunyai kadar kognitif yang berbeza, mempunyai cara yang berbeza, mempunyai pandangan berbeza, perspektif berbeza. Hatta when it comes to research paradigm, dan ada kita adalah orang
yang we conduct quantitative research, ada yang qualitative research. Okay, so semua perbezaan-perbezaan tu we need to celebrate. Okay, we have to take note, right? Sebab itu bila tajuk ni diberikan pada saya, kebiasaannya sebab saya lebih cenderung kepada qualitative research. Hello, Dr. Zul? Ada? Oh, sorry, tadi hilang connection sekejap. Boleh dengar tak, Dr. Zul? Okay, clear. Okay. Tadi hilang connection sekejap. Saya kat KAG ni sometimes ke internet connection dekat KPP3 ni dia pandai miss juga. Okay. Ya, saya ulang sekali lagi. Kita dekat mana tadi Kita raikan. Meraihkan perbezaan individu. Sebab selalu orang minta saya satu prescription that fits all. There's no one prescription that fits all. Kalau saya kata saya cadangkan cara begini, tak semestinya Dr. Zul boleh sama dengan Dr. Khairunisa, sama dengan Dr. Syafaf. Ada orang menulis pada masa yang berbeza, ada orang menulis dengan cara yang berbeza. Sekejap, dah keluar ke slide saya ni? Dah ada dah. Dah ada dah Saya cuba buat slideshow, tak dapat. Sekarang dia slideshow ke dia screen biasa Sekarang dah slideshow dah. Dah slideshow, kenapa saya punya hilang? Sekejap Dr. Zul ya. Technical Boleh. problem pula. Sekejap ya rakan-rakan sekalian. Okay. Saya sharekan sekali lagi. Okay, sekarang slideshow Yes. Okay. Right. Okay, moving on to the next slide. Allow me to put academic writing and explain it using this metaphor. Okay. Now, bagi saya, proses kita untuk menulis paper sama juga macam kita proses nak menenun kain yang cantik. Seperti kain songket yang dipakai di hari raya. Oh, dia orang bahasa dia banyak bermadah puisi sikit, Dr. Zul. Right. So imagine the threads here. Benang-benang ini semua adalah data or ideas or information that we have collected earlier. Okay. Then how are we going to arrange and organize the data that we have collected earlier? All right. And put it into paper. Right. Seperti gambar yang kita nampak, seorang kakak ni dia tengah menenun kain. And this process is known as the writing process. Right. It's about how do we arrange and organize the ideas to present to our audience. Okay. At the end of the day, after kita akan hasilkan draft, belum lagi ni sebab kita akan tengok pembetulan apa semua. And then bila dah nampak cantik dan boleh dipasarkan, it can be marketed, right? Then it will be considered as published publication. Okay. Another metaphor that I would like to use here is how are we going to change these blocks of bricks, right, representing the data using cement, right, untuk kita bina dinding-dinding yang cantik dan seterusnya menghasilkan bangunan yang hebat. Okay, it goes the same with the writing process. Okay, each of these bricks will represent the data that you have collected, and then using this substance, right, the cement, macam mana kita mengadun dan kita mengikat all the data and information that we have collected earlier, right, to produce the draft of walls like this. And then when we refine it through the process of editing, proofreading, editing again, right, it becomes like this. And at the end of the day, there goes your academic writing. Academic paper. Bila dah jadi tersegam indah seperti bangunan, as you can see on the screen. Okay. Clear so far? Okay. Now, moving on to
a quick brief on, quick introduction of the structure of academic papers. Okay. Kat sini kalau ada soalan tolong tanya terutama pensyarah-pensyarah baru ataupun pelajar-pelajar PhD. Pelajar-pelajar postgraduate, PhD and masters. Okay. Basically, right, there are 4 important elements. Actually 5, but the first 2 dia disekalikan. Right? So the 4 elements that you must have compulsory in academic writing, okay, including if you are producing conceptual paper. Okay, kalau conceptual paper sebenarnya kena ada satu workshop lain sebab dia agak berbeza sikit. But the elements that I talk about just now is the introduction, methodology, results or findings, okay, and discussion. Okay. Results kita guna perkataan, we use the term results if you are doing qualitative study. Findings is more on the quantitative. Okay, perbezaan terma tu nanti kena tanya supervisor sendirilah. Apa beza? Biasanya the difference is only school of thoughts. Okay, so what do we need to have in introduction? Kalau kita terus cerita, kalau saya nak bercerita dengan Dr. Zola, saya mesti introduce the setting, right, and the characters. Okay, when the story takes place, where did the story takes place, and also who are the characters involved. But when you are writing academic paper, right, you need to include the exposition, the background, and the setting, right? Let's say you are conducting a research in Malaysia, kena bagi tahu supaya bila kita menulis academic writing, dia seolah-olah kita bercerita. Bila kita bercerita, to come up with a conclusive story, right? Dan untuk make sense, kita mesti beritahu hujung pangkalnya. Am I right? Mana kita boleh bercerita tanpa hujung pangkal? Memang orang takkan faham. Right? So you provide that. Right? And the second element is the problem statement and literature review. Ini termasuk dalam introduction. Sebab tu saya letakkan sekali sebenarnya. Right? Some papers, it depends on the format and also recommended structure. Certain journals, dia bahagikan kepada literature satu section, problem statement satu section. But most of index journal yang saya pernah publish dan juga yang saya pernah bantu edit, right? Dalam problem statement and literature review diletakkan sekali dalam komponen introduction. Okay? So what do we need to have in this section, right? Problem statement plus literature review. Number 1, we need to establish the territory. Number 2, establish the niche and occupy the niche. The second element will be the methodology. Alright? Ini saya bagi ringkas dia ya. Nanti kita akan tengok a little bit detail after this. Okay? In methodology, what do we need to explain? We need to have vivid description of the process of data collection and data analysis. Termasuk 2-3 perkara lagi. Alright? The paradigm, the design, right? The research design, sampling, research sites, the demographic information, how we collect the data, and then also kalau journal berindeks, index journal, one of the requirement yang betul-betul saya tengok as a reviewer is the trustworthiness measures. Yang kita panggil credibility, validity, dependability, confirmability, believability, transferability. Ada banyak tu sebenarnya. It depends on the research paradigm. And then next, the presentation of the results of findings. Okay. Ini senang, ini bukan senang lah maksud saya. Ini kita hanya present data analysis. Right. Dan the most important thing dalam paper, sebab paper ni, kalau kita bayangkan Dr. Khairunisa, Dr. Shafaf, Dr. Zul, kan, kita tulis thesis beratus-ratus muka surat dan kita nak cramkan everything, we shorten everything to make it exist in a paper. Bahagian yang paling penting ramai orang ingat adalah di bahagian metodologi atau result finding. No, semua benda penting. Tapi yang paling penting, kalau student nak cari, adalah di bahagian discussion. Right? What to discuss. Kita dah analyse. Kita dah cerita macam mana kita collect data. Kita dah cerita mana, apa problem dia. Tapi the outcomes of our study itu di mana. The discussion section will be
providing all the information. So what do we need to write in the discussion? Number one, review the findings that we presented earlier, right? We discussed the outcomes, right? Some other the outcomes of the study too. It can be in the form of typology, taxonomy, could be a model or theoretical framework, right? And then we have to state the claim, right? Number two, in the discussion, you have to provide your evaluation, offer further explanations, right? And then reference to the existing literature. Ada align ke, if you challenge the existing literature pun, we have to state there, right? And state the implication of the findings. And at the end of the day, to end your paper, you must provide the conclusion and then present the limitations and also recommendation. So far, okay? Saya sebut nama Dr. Zul banyak sebab dalam kamera saya nampak Dr. Zul je kat sini. Okay? So a little bit more detail on the structure of academic paper, right? Saya tak ingat kat mana saya belajar istilah IMRAT ni. Okay? Tapi credit goes to siapalah yang beri saya ilmu ni. Saya pun tak ingat. Saya cuba nak ingat. Saya rasa kalau tak salah saya belajar istilah IMRAT ni, this acronym from Dr. Abdul Rauf, if I'm not mistaken. Alright? So the IMRAT will be the acronym. Senang nak ingat. This is the structure of academic paper. We must have introduction, methodology, results, and A tu sebab tu huruf tu kecil A tu. Alright? And discussion. So in simpler words, right? In the introduction, we tell the audience, the readers, what issue was studied, right? What is it needs to study? What does the existing literature to say? And then kat sini juga, if I may add, kita kena tunjukkan the urgency as to why the study must be carried out. Kat situ akan jadi the strength of the paper. If we do not provide that, the significance of or the contribution to the body of knowledge is at questions. Okay, the methodology, all right. Kalau index journal, right, the reviewer will be a little bit particular on this method. Okay, sebagai contoh, kan? Kalau kita dari Melaka nak ke Kuala Lumpur, apa transportation yang logic, relevant, yang make sense for us to use? Right? Kita boleh jawab guna kereta, guna bas, guna motosikal. Basikal sekarang relevan. Dulu kita agak tak relevan kalau kita naik basikal tua. Tapi sekarang basikal dah beribu-ribu yang harga dia kan. Basikal pun sekarang yang ada lagi laju daripada motor kan. So it makes sense. But if we say that we claim we can travel from Melaka to Kuala Lumpur using a boat, ataupun guna sampan, ataupun guna rakit. Kat situ ada question. So this is what methodology is all about. Right? Bagaimana penggunaan transport kita untuk mendapatkan data tu mesti relevan. Kat sini kalau kita fail to convince the readers ataupun reviewers, antara punca-punca yang macam Dr. Zul cakap lah. Hari ni hantar, malam ni dah dapat kena reject. Sebab to convince that the research has been conducted accordingly, susah. Biasanya kat method tu ada problem. Okay, selain pada problem statement lah. Alright, including how do you make sure the believability of the findings, the trustworthiness measure as I mentioned earlier. Right? How do you make sure the credibility, the validity, confirmability, dependability, and transferability of the results or findings. Okay, and results, as I mentioned earlier, were quite straightforward. Right, we just present the findings or the results, and discussion. We have to explain to our readers what do the results mean. Okay, so far no problem. Okay, Dr. Zul. So far, okay, clear. Okay. Okay, moving on to the next slide. Ni baru nak masuk tadi itu pengenalan. Dia orang bahasa selepas hari raya ni banyak bermadah pujangga sikit. Okay. So right now our task is to write academic papers.
Memang kena tulis lah kan. So, common question asked, especially those who have not experienced writing any academic papers, right? They will ask this question, what process do you use? Ramai yang fikir, apa writing strategy ni? Takkan kita ambil paper terus tulis, buka laptop terus tekan introduction, methodology, dia tak keluar macam tu sebenarnya. So we need to learn and to be aware. Dia conscious learning. Sebab academic paper dia tak macam kita menulis penulisan kreatif. Penulisan kreatif is about expressing feelings, emotion, macam kita tulis lagu, tulis cerita, pengalaman apa semua kan. Alright, so we need to understand the writing processes. Okay. Now, macam saya mention earlier, today's presentation saya ambil perspektif sebagai pengalaman penulis. Saya tak ambil perspektif dari segi bahasa, saya tak ambil perspektif sebagai editor, walaupun saya ada masukkan sedikit elemen pengalaman saya, not as a reviewer, tapi lebih kepada pengalaman penulis. Okay? So, for me, I divided the writing processes into 3, which is the pre-writing process, while writing process, and post-writing process. Okay? Now, allow me to share the do's of academic writing based on these 3 different processes. Let's go to the pre-writing process first. Okay, ladies and gentlemen, ini pun saya tak ingat istilah ni saya belajar pada mana. It was not created by me, but I have been holding to that to this phrase, right? Since masa zaman saya buat master lagi lah. Okay, biasa kita dengar work smart, buat kerja dengan smart, right? So somebody introduced me to this phrase, do it right, do it once. Okay, so in order to do it right, to do it once, kan, supaya kita tak banyak, sebab benda yang boleh buat kita demotivate, right? Kita boleh jadi demotivated kalau kita terpaksa buat benda tu berulang-ulang, dia akan hilang momentum. Betul tak? So you need to have proper planning. Okay, that's the first do. Alright, if you do not plan, you are planning to fail. Macam kita nak buat rumah, kalau kita tak ada blueprint, tak ada plan rumah, jadi tak rumah tu dengan cantik. Kita tak ada panduan, kita tak ada guidelines, kita tak ada the whole the initial idea. Itu yang kadang-kadang kata kita nak buat rumah, konsep minimalist. Tapi tiba-tiba esok kita bangun, dah jadi English style. Belakang pula buat rumah kampung, bumbung pula Minangkabau, dah jadi Caca Marble. And one of the reason the paper that we submit to be rejected because kita tak nampak particular style and it's confusing. Confusing, satu, ambiguous, satu, we cannot see the orientation, the direction of the paper, sebab dia macam-macam. Alright? So, you need to have a good plan. Okay? Alright. So, how to start with the plan? Number 1, kalau yang baru-baru, saya ambil ambil contoh kalau pensyarah-pensyarah yang baru dan juga pelajar-pelajar postgraduate, right? You need to get familiar with the format. So, my advice is to identify the target journal. Sebab bukan semua journal, format dia sama atau structure dia sama. Ada yang pernah jumpa kan, format dia satu kolom je. But there are also journals yang format presentation dia adalah 2 different columns. You need also to understand the recommended structure in terms of the font, the size, right, the length. Most popular, if I'm not mistaken, index journal, I think most of the doctors here could agree with me. The number of words for index journal, tak kisahlah Scopus, Bose dengan Era, is between 5,000 to 8,000 words. Suatu ketika dulu, about 10 years ago, dia popular 8,000 to 10,000 words. Tapi saya pun tak tahu kenapa semakin lama semakin dipendekkan. I think something to do with marketability of the journal kot. Sebab when we shorten, we can put more papers in one issue. If I'm not mistaken. But that's my hypothetical assumption lah. Okay. Tapi memang kebanyakan sekarang, termasuk conference, lebih kurang 5,000 ke 8,000. But there are still journals require authors to write 8,000 to, ada sampai 12,000. Contohnya kalau qualitative quarterly, dia minta 10,000 to 15,000 pun ada.
Tapi dia betul-betul thorough lah. Dia betul-betul, biasanya paper-paper yang produce theory will be placed in that kind of journal. Okay? And salah satu lagi yang buat kita rasa demotivate dan malas nak tengok paper, malas kita nak revamp, malas nak refine, bila citation and reference style tu, bila kita produce dalam peringkat draft, salah. So you have to understand, you need to get to know the citation or referencing reference style. MLA, APA, APA pun banyak version. APA 5, APA 6, APA 7. The latest is APA 7 ya. We have IEEE. Saya pernah tulis paper guna format IEEE reference style. Paling saya pening sebab dia represented by numbers and we can easily get confused. Lepas tu tengok nombor 1 ada, nombor 12 ada 3-4 kali tapi authors berbeza, all sources different sources. Okay? And third one is to outline, to organize the ideas. Okay. Sekejap saya cuba buka hyperlink. Dr. Zul nampak hyperlink saya ke atau nampak slide? Nampak saya punya Saya outline slide. Slide. Sekarang slide. Nampak slide sekejap Saya cuba patah balik kat sini. Pening lah saya tekan. Mana saya tekan ni? Sekejap Dr. Zul Boleh. Okay, saya stop sharing. Okay. Tadi saya sebutkan kepentingan untuk kita buat outline So I would like to share with you outline yang biasa saya gunakan. Mana? Okay. Dr. Zul boleh nampak? Okey, nampak. Okay. Yang ini research operational template ni saya dapat daripada Dr. Osman Talib, UPM. Tapi ini telah saya adapt dan saya ubah mengikut keperluan saya. Okay. Bila saya tulis paper, this will be my plan. Ini yang blueprint kita. Kalau saya nak pindah rumah, inilah reference saya. So whatever I decide will be on this 2 pages of paper. Okay. Tapi biasanya yang paling important the first page lah. Okay. Sebab ini akan bantu semua penulis untuk tidak, number 1, shock sendiri. Number 2, to make sure that the writing styles dia sama je. Salah satu sebab kita taklah reject, biasanya kena major correction. Saya tak pasti sama ada rakan-rakan sini pernah terima komen, tapi saya pernah dengan kawan-kawan saya. Dia cakap the writing style is off-putting and it seems like it was written by more than one author. Walaupun kita memang ada dalam paper tu 3-4 orang, tapi writing style tu dia nak ada continuity, ada coherence, ada cohesion. Dan dia tak nak macam patches, macam patchwork, atas introduction style lain, bawah metodologi lain, discussion lain, dia tak nak macam tu. Alright, so it's called off-putting writing ni. So if we refer to this outline, tapi saya tak kata outline ni terbaik macam saya bagi tahu awal tadi, different style. Ada orang suka outline, ada orang suka mind map, ada orang suka pakai bullet je. Whatever outlining styles that you have, right? Yang pentingnya adalah panduan untuk kita refer ketika kita menulis. Mesti ada. The plan must be there. Alright? Okay. So, bila saya buat dalam contoh yang kita nampak on the screen kan, saya letak nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sampai nombor 15. So, these 15 things, alright, 15 components must be presented in the paper.
So saya takkan terlepas dan saya tak lari susunannya. Sebab bila kita tidak ada panduan, we have great tendency untuk lupa, aku dah bagi tahu ke dulu, dah tulis ke pasal recent development, dah tulis ke pasal research design. Kita cerita pasal paradigm tapi design lupa kita nak cakap. How about the sampling? Kita cerita pasal sampling tapi kita lupa nak bagi tahu research slide. Benda-benda itu yang kadang-kadang terlepas pandang. Alright? Because, secara normalnya, in my hypothetical assumption, saya rasa tak ada orang menulis paper satu hari satu paper. Kita akan buat sekejap, hari ni, dah, esok kita tengok lain. Because satu, attention span kita. Number two, kita punya kekangan dari segi komitmen. Sebagai pensyarah, as I said, we are struggling with teaching hours, ada commitments, AJK, jamuan dan sebagainya. Kita kebanyakan mencuri masa when we have spare time. Alright, to attend to our papers. Then Dr. Zulkan, kadang-kadang ada gap 1 jam je. Kelas tadi pukul 9 sampai pukul 12. Lepas tu pukul 1 nak sambung. Dekat 1 jam tu, kita nak try introduction dulu. Bayangkan, if you do not have a proper plan like this, kita ada tendency sebab manusia ni dari segi kognitifnya, psychologically, socially, kita akan mudah terpengaruh dengan apa yang kita ada ketika itu. Termasuk daripada mood. Kalau kita tadi dengar lagu, contohnya pagi tadi pergi kerja, Dr. Zul masuk kereta, dia buka keluar lagu Dondang Sayang. Dia ada mood Dondang Sayang lah. Saat kita tengah hari pula, lalu ke bilik member pasang lagu rock. Dia akan keluar rock, mood rock juga. So, meaning to say, the style kita ni akan interchangeable. Boleh berubah-ubah. Right? So, tapi, if we have a proper guidance like this, InsyaAllah, the writing style, dia akan jadi sekata. Alright? Dia tidak akan jadi off-putting writing lah. Okay? Clear so far? Clear, Dr. Sabah. Saya tengok sunyi kan, bila tak nampak kamera nampak Dr. Zul, mesti kita bersembang dua je kan. Salah ada soalan tanya tau. Saya risau juga macam kita ajar student kan. Dia berdiam je, merisaukan juga sebenarnya. Kadang-kadang ada ke, tak ada ke kan. Nak sebut sebab tak kenal, tak nampak semua. Okay, kejap kita pergi pada balik this one. Okay. Right, so I have already shared with you how do I outline my research paper. Okay. Dan pengalaman saya, sebab saya pun bermula macam kebanyakan kita lah. Bila menulis, kita rasa, kita dah ada ideas. I keep everything in my mind. Lepas tu kononnya boleh tulis terus. Trust me, I've done that millions of times. And that millions of times pun saya fail. Sebab capacity of our brain ni sebenarnya limited. And we have short-term memory, long-term memory. Dan kita pun ada amnesia, tiba-tiba tak ingat, lepas makan kenyang langsung tak ingat. Sebab tu you have to put it on paper. Okay. Sebab tadi ingat dah, lepas tu bila baca balik, macam missing something. So, we want to avoid that kind of situation. Macam ada something lah tertinggal. Masa tu nak fikir balik dah tak dapat. But if you put on the paper, the online, insyaAllah everything will be there. Therefore, you can save lots of time. Tu maksud saya tadi, producing academic paper in shorter times. Okay. Alright. Moving on to my next slide. Let's talk about the do's in while writing process. Okay. Saya share pengalaman saya sebagai reviewer dan juga sebagai editor and proofreader. Okay. And I want you to explain this. If possible, I want you to reflect back your memory kepada semua doktor and also those postgraduate students. Right. Imagine yourself as a student. You nak cari literature review ataupun you nak cari citation, you nak cari info daripada paper-paper yang kita nak baca dalam banyak databases. Okay. How do you engage to keep on reading on that article? Is always be the introduction. Am I right? Kita akan baca dia punya abstract dulu. Kalau abstract dia Big Bang,
everything that we are looking for is there. Cuma kita tak dapat detail dia lagi. Then we keep on reading. Kalau tidak, kita akan letak sama ada KIV ataupun cari yang lain lah. Betul tak, Dr. Zul? Okay. Kalau kita baca introduction, kita dah pening. Ataupun ambiguous atau confusing. Alright? Will you keep on reading the article? For sure, you will look for a better one. Am I right? So, if you ask me what kind of paper can be accepted, right, to be published in journal, right, it always begin with a very good introduction, right? I call it Big Bang introduction. To explain it in simpler words, it will be an eye-catching opportunity, right? An eye-catching introduction, right? Even though I said write to express, not to impress. Ini pun tips yang, the idea, the second idea that you have to bear in your mind. Kita menulis academic writing, dia tak macam tulis cerita. Kita bukan nak mengorat. Kita nak disseminate knowledge. We would like to share. So tak perlu nak try to impress. Because scholarly work is about expressing the knowledge that we have learned through our research. Am I right? So you write to express. However, dia ada paradox sikit dengan explanation saya tadi. Saya cakap, you have to write a Big Bang introduction as the first impression to engage the attention. Tujuannya untuk engage saja. Tapi tak bermaksud bila nak impress tu, dekat introduction, dia guna bahasa madah pujangga, dia beating around the bush. Itu pun sangat bahaya. Okay? If you ask me, jangan jual insurans lah. Bukan saya marah kat insurans. Faham tak? Ataupun jangan jual barang produk online. I think many of us have this experience. Saya jarang beli barang online, tapi saya pernah. Kita tengok, bagus. Benilah benda yang kita nak beli. Contohnya spare part kereta. Lepas tu kita tanya the seller, how much is the price of the product. Dia cakap, nanti dulu. Kalau beli hari ni, beli 2 dapat 1. Dia cerita balik kebaikan apa semua. Tapi maklumat tak sampai lagi. Because the info that we are searching for is the price of the product. Am I right? Tapi dia drag. That's what we call beating around the bush. Biasanya benda tu akan jadi the major turn off points. In academic writing, we express. Apa yang kita offer, apa yang diorang nak perlukan ketika itu. Don't beat around the bush. Write a simple, straightforward, compact introduction. Yes, very. Linda di sini. Hi, Linda. Lama tak jumpa Linda. Alright. Okay. Satu lagi pengalaman saya yang saya susah nak reject paper as a reviewer. Right? I always try to look for strengths because I believe semua paper yang ditulis dengan kasih sayang, ditulis dengan keringat, ditulis dengan very good effort. The time spent we have to appreciate, dan ditulis dengan air mata pun ada juga kadang-kadang sebab kita struggle as parents and lecturers, commitment, AJK jamuan macam saya sebut tadi kan. Right? Tapi kadang-kadang saya dalam dilema yang terpaksa reject paper. Why? Because it's not an academic paper. What do I mean by that? Because instead of writing a paper where you should present your voice, right? Your voice must be heard, right? But I couldn't find any, right? There's no voice of the authors, right? Dia letak nama dia, Dr. Zulkifli, Dr. Amirul, Dr. Khairunisa, tulis Dr. Rosfazimi, Dr. Syafa, semua ada. Banyak dahsyat-dahsyat ni. Tapi bila kita baca, dia sebenarnya bukan satu penulisan akademik that presenting the knowledge that you gain from the research, but it's merely a summary or citation compilation. Nampak tak? So, please bear in mind, academic writing is not about summary skills. It's not about citing skill. Bukan sebanyak mana kita boleh cite from the existing literature. But your ability, right, to demonstrate your thinking, I voice your arguments. So make sure when you write, your writing should reflect your opinions. Okay? In simpler words, make sure they are your voice is heard. Present your voice as scholarly work that you have done, right? You present that the scholarly work menggunakan dia. Saya bagi satu contoh lah.
saya akan agak skeptical untuk terima paper kalau paragraf pertama, ayat pertama in that paragraph bermula dengan according to. Sebab dia tak present dia punya topic sentence dah. Dia dah terus present dengan supporting detail. Dia kena ada orang lain punya argument untuk present dia punya point. No, it's your paper, it's your research. What is your opinion first? What is your argument? You can support with citation as supporting details. Tak boleh juga kita bagi tanpa support, right? But make sure your voice is first. Then it is seconded by supporting details. Clear? Okay. Moving on to the next one. Ni ayat saya sendiri cari dalam buku tak jumpa ni. Okay. Be a gentleman. You please, the fourth do of academic writing, be a gentleman. Tahu apa maksud saya gentleman? What do I mean by this? Saya kadang-kadang kelakar tengok drama Melayu and kita belajar from what we see and kita tengok pengalaman kawan-kawan, tengok adik-adik kita and then now our students kan. Bila dia nak, katalah dia suka kat orang tu yang dia mengorat kan. Dia gentleman tak? Jarang kita. Biasanya kita kan macam, saya tak tahulah kan. Pengalaman saya lain sikit. Tapi kadang-kadang dia suka kat orang tu, dia akan tanya soalan-soalan yang retorik. Terlalu retorik. Tak sampai pun maksud dia. Okay. Dia tanya, awak tahu tak? Tak tahu. Awak tak beritahu macam mana saya nak tahu? Dia understand? Awak rasa tak apa yang saya rasa? Dah, bila kita tak beritahu, memang orang tu tak akan rasa apa yang kita rasa. So you have to be gentleman. Kalau suka, cakap suka. So be direct, be straightforward. But make sure all the information that you would like to share with your readers, you signpost them. Why signpost? You direct them. Jangan tiba-tiba je cakap. Hujung pangkal must be provided. Okay? And everything that you say must be justified. You cannot give a statement without supporting it. Alright? You have to give reasons. Why do you say so? Why do you believe so? Right? Especially if you are making accusation. Statement accusation berbeza. Accusation pertuduhan. Boleh menuduh ya dalam academic paper? Yes. That's what we call scholarly work. You have to say. Kalau saya tanya, Dr. Zul, FSKM kan? Saya FPP. FPP, okay. FPP perniagaan saya tak pandai bisnes sikit. Tapi kalau FSKM, okay, Dr. Zul, saya cakap, betul tak remaja sekarang, student kita di UiTM Melaka, saya rasa rata-ratanya lelaki sangat ketagih bermain video games. Kalau kata tak, apa evidence dia? Dan kalau kata ya, apa evidence? It must be justified. You can say, based on our research or the previous research has been conducted by in the year to kalau Dr. Zul pakai research 10 years back dah obsolete, tak boleh. So dah tak boleh, tak kira justified dah. So meaning to say, make sure whatever that you state in your paper is supported and justified. Why? Because we want to give the nodding effect. Ini pun istilah saya. What is the nodding effect? Nodding effect, bila kita baca daripada mula sampai akhir, kita akan angguk to show our agreement with the arguments presented by the authors. Tapi kalau kita frown, muka berkerut, apa Dr. Amirul tulis dalam paper ni? Apa Dr. Zul nak cakap? Apa authors ni? Itu dah, that's the opposite of nodding effect. Okay? Few times I have read a very good papers yang memang daripada abstract sampai ke reference saya akan angguk. I couldn't agree more because everything is presented and argued well, written well, supported well, right? And I could not pose any questions. Okay, even though at the first place I may have disagreement. Okay, all right. Okay, number 5. Again, as I mentioned earlier, academic writing is not right. Walaupun kita boleh represent in terms of analogy, menulis akademik, penulisan akademik seperti menulis cerita. It must be conclusive. You must have the background, the rising action where you introduce the problem, the climax, which is
can be represented by the methodology section, and the results as the following action, and resolution as the discussion. But it's not similar with writing a story. Okay. Again, write to express, not to impress. So best to avoid flowery language. Okay. So use plain and simple style. Most important thing about academic writing is to make sure your reader understand what you're trying to deliver to them, whatever you try to share with them. Okay. Now, it doesn't mean that you cannot use low frequency words or bombastic words, but make sure you can address the global audience and not to confuse them. There are two different objectives there. Alright. So, ada paper yang nampak dahsyat, penuh statistik, penuh gambar and everything, but the conjugation, the collocation of words is quite ambiguous and confusing. Pun tak ramai orang cite juga. Kenapa tak ramai orang cite? Sebab satu, sukar difahami. And we try to not to have that on in our papers, right? So most readers will prefer simple and understandable language rather than high vocabulary words. Sebab tu ada baru-baru ni my PhD students ada jumpa saya. Dia cakap dia bawa 2-3 papers and she told me this. Dia cakap, "Sir, paper ni I ambil pada Key 1 Scopus Journal. Tapi you look at the language they use. Simple je. They use layman terms, yeah? Yang senang difahami. But I answer them. Bila you baca, you mengangguk tak banyak? Yes, I noted every single, from the top to the bottom, from the beginning until the end. Right? I say, that's an effective papers. Because the objective is to share the knowledge. Right? Dia bukan nak tunjuk whether they have good command of the language. No. Right? They want to share whatever that they have gained through the research they have conducted. Okay. The do's, number 6, ladies and gentlemen. Remember, we use academic papers to communicate with others, with our other scholarly friends, right? Our other scholars from other places, right? We might not have the chance to meet everyone in the world, but the papers that we wrote, right, can be the medium of communication. Okay, so communicate your work clearly and precisely. Okay, clear, tadi saya dah cakap dah, you can use simple language and everything. Precise, accuracy. Okay, now, ini saya sentuh sikit dari segi aspek bahasa. Okay, kalau saya tanya, Dr. Zul happy tak hari raya baru ni? Dr. Zul jawab? Happy. Happy. Tapi Dr. Zul punya happy dengan saya punya happy sama tak? Tak, lain. Level dia berbeza. Lain. So, the accurate word. In English, one thing about English, I think most of us will be writing our papers in English. When it comes to adjective, we have words that represent different degree when it comes to emotion and also action. Right? Instead of using happy, I can use the word jovial. Kalau betul-betul sangat-sangat happy, dia macam happy dapat duit raya dengan happy dapat PhD scroll sama tak? Tak kan? Happy duit raya, happy lah. Terima kasih, thank you, being grateful, say thank you. But bila dapat scroll PhD, you are maybe overwhelmed. Yang happy sampai menangis tu. So the accurate words will give the vivid description of the actions, or it gives you the precise information about what you're trying to share with the audience and the readers. Okay. In how to make sure of this? Number 1, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Baca dan baca. Banyak membaca, then you can get to enrich your word power. Okay. And then we also need to make sure that we use accurate words to avoid ambiguity. Ambiguous work is one of the reasons why people are rejected. Okay. Ambiguous tu maksudnya dia macam ada dua maksud lah. Dia tak sampai. Okay. Right. The do's, number 7. Spotlight the arguments and methodologies involved. Okay. As reviewer, ini pun kadang-kadang saya nampak tak tally. Okay.
Dia argue differently, methodology different. Macam saya cakap tadi, kita nak pergi KL, kan? Apa transportation yang relevant? Right? We should use either car, motor, motorcycles, bicycle pun boleh diterima. Tapi you cakap you naik hovercraft, memang tak kena lah. Walaupun possible, it is possible. Dan daripada Selat Melaka, you pusing sana pun semua, turun dekat pelabuhan Kelapa, possible. Alright? But it does not really make sense and relevant because dia bukan satu perkara yang patut dilakukan. Right? It will be easier if you use other types of vehicles in order for it to transport you to travel from Melaka to KL. Okay? So present specific reasons to justify the decisions made. Ni kalau pelajar-pelajar master PhD, you have to bear with this question lah. Kalau you cakap, okay, my research paradigm is this is a qualitative study and the research design is phenomenological study. Your examiners can ask you, okay, kenapa guna phenomenological? You tak boleh guna grounded theory. So you have to present specific reason to justify the decision made. Sebab there are times, masa saya dapat paper-paper untuk di-review, dia cerita kononnya, kalau kuliah, saya kuanti, not my area of expertise lah. Kalau kuliah, dia cakap dia buat phenomenological, bila kita baca dia punya data collection, daripada data analysis, dia buat sebenarnya case study, tapi dia claim phenomenology. Habislah. Memang kena reject. Okay? So make sure specific reason. Kalau you kata you buat case study, kenapa you bikin case study? And make sure your decision is well justified dan tally with the rest of the components presented in that session, especially when it comes to methodology. Okay? All right. Next. Write in a sequence so that the readers can understand the flow of the research carried out. Okay. Kita nak paper kita accept. So bila kita cerita, dia mesti clear. How to make it clear? Cerita satu persatu lah. Saya guna bahasa layman supaya senang semua faham. Dengan supervisor saya pun saya cakap macam tu. Kan? Cerita macam you nak ajar orang memasak. Imagine that I do not know how to cook. So saya tanya Dr. Zul, Dr. Zul pandai masak nasi kerabu. Dr. Zul cakap, okay, ajar saya macam mana nasi kerabu. Dia kena cerita, first kena ada apa dulu? Kena ada duit, beli beras. Kalau tak ada duit, tak boleh beli kan. Ada beras, kena ada apa. Lepas tu pandai masak, kena ada ni, number 1, number 2, number 3, kena ada bunga jadi warna biru. And then action, jangan basuh beras tu dengan bunga tu. I cannot remember what's the name of the flower kan, yang buat nasi tu jadi biru. Tapi masukkan bunga tu selepas kita basuh dan letak ni, baru dia akan jadi biru. Kalau buang masa basuh tak jadi. So you have to explain in chronological order, then people can follow you. Sebab ada kecenderungan kita, sama ada sedar atau tidak, but it's common. Actually, it's common. If we have the chance later on, mana tahu UCAT atau JPU nak jemput saya balik. Tapi kalau nak cakap pasal writing, the do's in writing, dia kena workshop. Dia tak boleh 2 jam je. Saya kena perlukan masanya panjang sebab saya kena bagi example satu. Tapi memang kita ada kecenderungan, kita rasa, cerita benda ni dulu lah, kita ceritanya awal balik. In papers, we have that tendency to present in such confusing orders. That's one of the reasons why the paper being rejected. Okay, so write in a sequence so that the readers can understand the flow of the research. Okay, make sure you use concrete and vivid description. Okay, number 9. Scholarly work, apa beza dia dengan non-scholarly work? Academic and non-academic. Non-academic macam kita sembang kedai kopi ya. Ui, bulan tu warna merah tau. Dia bukan warna kuning. Siapa-siapa boleh cakap. Any Tom, Dick and Harry. Kan? Semua boleh claim. Kita claim. Aku pandai terbang. Kan? Aku boleh terbang. Percaya tak? Kita percaya. Apa semua. But that's not academic. Academic work, scholarly work must be justified. Okay? So justify, justify, justify. What do I mean by justify? You have to provide believable supporting details. It could be in the form of empirical evidence, facts, statistics, and etc. Right? Findings from previous research, previous studies, and everything. Right?
even though it is allowed in academic writing to provide hypothetical assumption, but still it has to be relevantly presented and supported. Okay, for example, kalau saya tanya macam Dr. Zul daripada FAP, apa pandangan Dr. Zul tentang keadaan ekonomi untuk 2023? Benda-benda berlaku. So, he can provide us with hypothetical assumption based on the pattern from this year. MCO is lifted, right? The economic activities has begun to going back to the normal, right? Activity pelancongan dan apa semua. So maybe the economic sector will be better, stronger. ASB mungkin naik 8%. Itu even though those are hypothetical assumption, but they are justified because we can provide the reason as to why we are saying so. Okay, itu beza academic and non-academic. Okay, so tapi ini saya susah tu bila Dr. Irfah cakap, Dr. Amirul cakap pasal the do's, nanti Dr. Khairunisa cakap pasal don'ts. Saya ada tendensi nak cakap do's sebab dia sebenarnya parallel, tapi nanti I believe Dr. Khairunisa will explain further on the don'ts, yeah? Okay. Alright. That's about the while writing process. Now we are moving on to the post-writing process. Nampak mudah, nampak macam tak ada apa-apa, but trust me, I've been teaching language for, lama lah saya, tahun ni saya masuk 40. I started my career when I was 21, almost 19 years. Right? Dulu saya cikgu sekolah, mengajar bahasa juga, mengajar bahasa Inggeris and everything. We thought the hardest part of writing is producing the write-up itself. Okay. Saya tanya Dr. Zul, Dr. Shafaf kalau ada kat sini lagi kan, Dr. Irfah kan. When you write your PhD, what's the hardest part? Is it writing or correcting what you have wrote before? Correcting. Correcting. Kat sini yang masalahnya. Kadang-kadang kita dah tulis 500 pages. Dah exceed the word limit. Kan? Basically, for PhD, we have to write not more than 100,000 words. Am I right? Tiba-tiba kita dah check, rupanya 150,000 words. Trust me, data reduction to reduce the numbers of words sebenarnya lagi susah daripada nak menulis. Alright? And then to find, especially when we try to make decision, which one is important to be in and which one could be taken out. Sangat susah. Sebab bila kita dah tulis, kita sayang. Semua rasa penting kan. And then when we write, we have the tendency to agree with what we have written at that point. Okay. Tapi esok lusa kita baca dah lain dah. Tapi still kita nak correct macam we have that we being skeptical, rasa ragu, hesitation tu biasa. Itu adalah proses-proses biasa. Yang I would call it the endless cycle. Okay. Dr. Zul cakap, bila kita ada pengalaman tak hantar paper, hari ni hantar, malam tu dah kena reject. Tak ada bincang, memang tak boleh buat bincang, terus di reject dah. Okay. I have the experience. Saya pun ada pengalaman, saya hantar sekali, terus terima. Masa tu saya rasa bangga lah, sejuk perut mak mengandung kan. Saya hantar Scopus Q2. Today, saya hantar hari ni, about few days after that, dia tulis, accept with no modification, highly recommended. Ya Allah, rasa bestnya. Tapi bila dapat, we are not sure whether the paper is blah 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 blah, banyak komen. Masa tu rasa sedih lah. Okay. Tapi the most important part about producing an academic writing is to make sure it meets the quality that is required by the standard. Okay. So the most important process will be the post-writing, right? Which is proofread, editing, proofread again, editing, proofread again, and edit again. So it could be as long as ni. Okay. There are a lot of strategies you could employ. Okay. If you are single author, ada susah sikit. But that's the thing about teamwork. If you have more than one authors, you are working with your friends, you could ask them to read
and ask for the feedback. Kalau dalam kualitatif, it called peer review ataupun member checks. Okay. Ada juga you boleh hantar pada proofreader. Okay, but make sure ni dari segi orang bahasa cakap, make sure the proofreader has knowledge about academic writing. Kalau tidak, dia jadi shock sendiri. Kalau dia memang editor buku cerita kanak-kanak, tak jadi. Alright, okay. Right, and make sure before you submit, you have to minimize. I would not say zero errors at all. Susah nak dapat zero, okay? But check for name spelling, punctuation, and grammatical errors, because that also a turn off point for journals to accept papers. Okay? All right. And lastly, dah lama dah ni, 3:45 dah. Okay? All right. And lastly, I would like to share the tips. How do I write? Alhamdulillah, last year, saya with my friends, we have produced quite a number. I think last year lah, 2021, pencapaian kumpulan IK saya lah terutamanya. Satunya saya sangat bangga. Okay? Sebab tim saya bagus, okay? Dan juga we share common interest. Kan, semua motivated, tapi sama juga kita semua pensyarah, kita pun struggle as I mentioned earlier with teaching hours, AJK jamuan dan sebagainya. I would like to share the tips on how we managed to produce more than 20 papers last year. Okay. Number one, you have to choose and create your regular place and times to write. Get to know yourself. I'm a morning person. Saya menulis sebelum subuh. Saya bangun pukul 4, saya tulis. Lepas tu pukul 6 saya pergi kerja. Okay, lepas masa kerja saya jarang menulis. Alright, I think one of my EK members also here. Okay, tapi saya pun pandai curi masa. Gap between apa semua. Okay, get to know yourself. Macam saya cakap tadi, individual differences kan Dr. Zul? Ada orang malam, ada orang siang, ada apa semua. You need to get to know yourself. Do not try to follow others. It doesn't work that way. In my experience, in my professional opinion as well. Don't try to adapt, try to imitate others. Sebab lain, makan pun kita tak sama. Saya suka nasi kabur, mungkin Dr. Zul suka laksam, kan? So berbeza. Alright, get yourself identify whether you suka bilik panas ke, bilik sejuk, cool, comfortable, quiet and private, apa semua distraction, apa semua kita pastikan, as you can see on the screen. Okay. Basically, in a simpler way, simpler words, I would say you kena ada designated time and space for you to write. Sangat jarang, walaupun saya alhamdulillah dah berjaya dapat, bukan skill lah, tapi boleh adapt. Saya boleh menulis kat mana-mana. Maksudnya bising ke tak bising, orang tidur sebelah ke apa semua saya boleh menulis. Tapi sebelum tu tak boleh. Right, itu pun bertahun juga saya belajar tu sebenarnya. Kan, masa tunggu flight dekat airport, buka laptop boleh nulis. Biasanya kita bila ada music apa semua, distracted tu lebih kan. Right, but yes, get to know yourself, get to know your strength, identify and acknowledge your weaknesses. InsyaAllah, it will help you to know when is the best time to write. Okay. And I believe that is all for my presentation today. And I hope that whatever that I presented meets the expectation. Sebab saya pun itu tak sempat nak bincang banyak dengan Dr. Irfah dan juga rakan-rakan di JPU on the expectation of the content, right? But I believe insyaAllah kalau ada kebaikan daripada penyelesaian share tu, gunakanlah. Okay? And if there's any question, macam mana Dr. Zul? Boleh tanya ke atau kita pass Dr. Khairunisa dulu? Saya rasa kita pass kat Dr. Khairunisa dulu. Nanti kita try kumpul lah soalan-soalan yang ada. So kalau ada apa-apa persoalan boleh write dekat chat dulu, boleh tulis dekat chat dulu. Dan nanti kita boleh sharing sama-sama. Mungkin soalan tu sesuai untuk Dr. Khairunisa ke ataupun booth nak jawab pun boleh, tak ada masalah insyaAllah. Alright. Boleh. Thank you very much Dr. Zulkifli. Alright. Okay, terima kasih kepada Dr. Amirul Azwan
atas perkongsian yang pertama. Okay, kita dah tengok dah apa yang perlu. Kan, apa yang kita perlu buat. Okay, dah termasuk tip dah kita dapat extra hari ni. Okay, now kita nak tengok pula. Kan, apa yang jangan. Tak boleh. Okay, so yang ni kita nak pass kepada Dr. Khairunisa binti Abdul Samad, okay, pensyarah kanan Fakulti Pengurusan dan Perniagaan. Right, Dr. Khairunisa. Terima kasih. Dengar Dengar. Betul? Sekejap saya share slide. Nampak tak? Nampak. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alaina hikmataka wa anshur alaina min hazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Jadinya itulah saya rasa macam Dr. Amiru dah banyak sangat dah share. Okay, first kali saya mengucapkan terima kasihlah kepada organizer sudi jemput saya. Jadi bilanya the do and don'ts of academic writing ni, so basically banyak yang Dr. Amiru dah cover dari segi daripada apa perlu yang ada dalam bila kita write paper, and then dari segi bahasa juga Jadi saya sebab saya bukan expert language, and then saya banyak paper-paper saya pun saya hantar kat orang lain je lah, proofread. Jadi saya memberi sharing dari segi pendapat saya sebagai seorang reviewer dan juga pengalaman menulis sajalah Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey. So, yelah kan mata pun dah ngantuk saya rasa kan. Dah petang pukul apa. So, sambil-sambil minum kopi tu bolehlah start balik writing kan. The best time is to drink coffee while writing kan. Betul tak? Minum-minum, tulis minum kopi. Minum, itu semua tips lah Ini memang tips yang berguna sangat. Sambil kita tulis, kita minum air. Okay. Alright. So, saya punya ni, saya punya, sekejap tersilap. Ni dulu. Okey. Saya punya writing ni, saya punya sharing ni adalah nombor satu, saya akan tengok daripada technical and format lah, and the language. Lepas tu, saya akan tengok daripada segi publish, apa yang tak patut lah apa yang tak patut. And then saya bagi tips lah to stay motivated lah. Alright. So, banyaknya saya akan compliment apa yang Dr. Amirul dah share. Sebab apa yang Dr. Amirul share semua tu, saya macam reflect diri sendiri, betul tak selama ni saya follow macam tu. Okay, so kebanyakannya memang ada, bukan kebanyakannya ada yang saya follow, dan paling saya memang setuju sangat adalah yang Dr. Oti punya sharing. Dulu tu pun saya follow yang Dr. Amirul bagi tu kalau Dr. Amirul boleh share kat partisipan pun bagus, sebab ramai kawan-kawan kita ni memang tengah menulis dan ada yang buat PhD. Sangat membantu. Okay, yang sekeping tu tapi membantu. Jadi throughout our journey while doing the academic writing, so ni tinggal. So mula-mula kita akan buat apa? Kita searching the topics. Ni yang reading journal. After that kita baru start writing. Kan? Okay. Selalu kita memang sukalah search topik tu. Kita cari je topik. Lepas tu kita reading journal. Kan? And then bila start writing tu kita dah yang start writing tu kita mula start beberapa hari baru kita start macam tu kan. Dia macam ada masalah sikit. Okay. Lepas tu kita publish and present. Okay, kita publish ataupun kita present kat conference lah. So ni journey kita lah kan. So apa yang kita tak patut buat? Okay. So semasa saya menulis ini antara perkara lah yang saya perasan apabila saya hantar paper, kita tak nampak. Okay, kita tak nampak apa yang kita tulis kadang-kadang. Tapi bila kita hantar paper, nanti reviewer akan cakap benda ni. Okay, dari segi format. So, number one, do not leave. Yang ni lah saya nak cerita, okay. Dr. Amirul dah highlight. Okay, saya highlight balik. Alright, so ini benda yang tak patut tinggal. Okay, antaranya number one is issue. What if you don't resolve the issues?
any interesting gossip. So gossip ni bukan ayat akademik tapi saya gunalah sebab apa? Macam kita kenapa ada newspaper? Kenapa orang suka viralkan dekat ayat-ayat kat Facebook? Kenapa orang viralkan something? Sebab dia ada gosip. Dia ada benda interesting lah dekat mata kita. Itulah isu dia. So isu tu yang penting. Contohlah saya bagi. Apa isu semasa yang penting adalah post COVID-19 pula. So apa jadi kepada ekonomi sekarang? Tu contohlah sebab saya background ekonomi. So apa jadi kepada ni baru lepas raya kan? Jadi apa persekitaran kepada kita punya medical health issue pula kan? Contoh macam ada anak-anak yang sekarang tengah dapat penyakit apa tu? Kaki, kuku, mulut, tangan tu kan? Okay, so antara isu tu lah. Jadi kalau tak ada isu, tak menarik nanti paper kita tu. Itu antaranya. Yang kedua pula motivation. Okay, yang motivation ni. So why do you conduct this research? Itu kita tanya balik semula. Motivation. Dr. Nisa, boleh besarkan slide? Sorry? Boleh tolong besarkan slide? Besarkan Okey, kejap Terima Saya besarkan. kasih. Kejap Okey, lagi clear tak? Cantik. Okey. So, macam ni motivation, why do you conduct this research? Jadi, bila kita ada sesuatu isu, ini yang motivated kita untuk conduct research. Ini antaranya lah. Nanti saya tunjuk contoh daripada paper-paper yang bagus lah. Yang ketiga ada novelty. Novelty adalah kita mesti ada beberapa contribution. Maksudnya, apa menyebabkan paper kita ni lain daripada lain? Apa yang menyebabkan orang lain perlu cited kita? Jadi kena remember novelty. So novelty ni ada daripada 3 Theory, maksudnya kita tambah variable ataupun factors. And then method, kita mungkin orang lain dulu, rupanya dia dah publish paper ni bagus, tapi dia salah method rupanya. So kita argue, kita boleh guna method yang sesuai. Tu kita punya contribution. Alright. And then sample of study. So study yang lain dah buat kat sini, kita tak buat lagi kat Malaysia. Tu contoh. So ini semua benda yang tak boleh tinggal. Kena ingat. So yang keempat ni adalah gap. So apa gap? Apa study lepas pun tak buat juga. So gap dengan novelty adalah benda yang sama tapi gap kita highlight dalam LR, novelty kita highlight dalam introduction. Okay. So saya bagi contoh Okay, ini contoh paper. Paper ni adalah Q1. Okay. Contoh Number 1 isu dia adalah are Islamic banks more resilient to the crisis versus conventional banks? Evidence from the COVID-19 shock using stock market data. So kat sini, ni isu dia. Okay, dia nak compare. Quite interesting bila kita baca pun kita dah tahu dah. Oh, title dia adalah dia nak compare Islamic bank dengan conventional bank. So, dekat sini tengok intro dia. Dekat intro dia dah start dah cerita pasal isu. Kenapa kalau kita tak buat research ni apa jadi? Macam itulah. Contohnya kalau kita tak dapat compare, kita tak tahu Islamic bank ni mungkin lah kita tak baca sampai habis lagi. Mungkin sebenarnya ada apa ni sebab COVID-19 ni stock market jatuh. Jadi kita nak tengok jadi paper ni nak tengok mana satu dia punya governance yang lebih baik. Islamic bank ke conventional banks. So dia nak buat macam tu lah. Alright. So ni jangan lupa. So isu dia related to COVID-19 mesti reflect dalam title. Okay. Ni nama dia consistency. Okay. Ni antaranya yang selalu terlupa. Selalu kita buat. Kadang kita buat shot sendiri. Tak ada isu. Ini pengalaman saya lah. Masa saya buat master dulu. Ada banyak ada orang yang tolong saya lah kan buat master. Maksudnya data tu dah ada dah. Kita guna je data yang ada. So bila kita present, antaranya lah examiner tanya, sebenarnya apa isu dia? Apa sebenarnya problem nak buat study ni? Okay, menarik. Tapi tak ada isu. Tu antaranya. So penting ada isu. Okay. Alright. Saya turun lagi. Saya tunjuk contoh. Okay, ini motivation pula. So sebab ada isu tadi tu. Okay.
So motivating from the recent literature which shows that the decline and recovery of stock prices. So sebab COVID-19 tu stock prices turun. Kan? Okay, siapa yang main saham dia boleh nampak lah benda ni. And second quarters of 2020 was not uniform and to the large extent depends on how investors assess the risk of underlying assets. So, obvious sangat. Okay, sebab tu dia motivate untuk tahulah. Alright, so we expect if investors foresaw Islamic banks as superior stock prices of Islamic bank in response to the COVID-19 might not have dropped the way they dropped from the stock or conventional banks. So, kalau kita follow lah Islamic bank punya konsep, adakah kita boleh withstand the COVID-19 punya crisis tu? Okay? Adakah conventional bank boleh bertahan, okay, during the pandemic crisis? Masa tu lah. Okay? So, ini novelty dia pula. So, ni benda yang tak boleh tinggal wajib kena ada dalam paper. So, this study contributes to the literature in at least 3 important ways. So, you boleh tengok lah 2 ways ataupun 3. So, biasanya paper akan letak 2 atau 3. Okay? So, nanti ni lah. Jadi, ni saya nak highlight betapa pentingnya bila kita tulis writing, nombor 1 kena ada issue, motivation, lepas tu contribution ni ayat-ayat dia lah. Ni keyword dia Study contributes. Okay? And then the gap. So, the gap to become the problem statement in introduction ataupun novelty. Okay? Saya turun lagi. Okay. Ini adalah dari segi teknikal pula. Okay. So, jangan lupa do not forget to follow the right flow. Okay. Sebab ini pun saya kena semasa saya hantar paper untuk publication. Ini antaranya di highlight juga. Number 1, kita orang kena follow. Untuk academic writing, inilah cara-cara kita menulis. Kalau kita nak tulis buku, cara lain. Dia ada chapter 1, cerita lain mungkin. Chapter 2, cerita lain. Okay. Tapi, in order to follow for academic writing, ini adalah 5. The 5 things. Introduction, literature review, methodology, findings and discussion, and conclusion. So, reference tu wajib adalah. So, 6 lah. Basically 6. Okay. Tapi, untuk subtopics tu ada 5. Okay. Kena ikut flow. Sebab bila saya hantar itu, paper, antaranya lah saya follow satu paper yang agak bagus. Dia punya flow tu. Tapi bila saya hantar dekat publication, dia kata flow yang tak betul. So different publisher or different journals have their own journal punya flow lah. So kita kena tengok dulu. Alright. Tapi biasa yang ni minor lah, kita minor. Yang major apa? Apa yang dikatakan major correction bila kita tak follow yang tadi tu, format tadi tu. Tertinggal motivation. Okay, tertinggal issue. Tu boleh jadi major issues. Okay. So, the second one to provide evidence. Jangan lupa tau kita provide evidence. Tadi Dr. Amirul pun dah cakap. Dia kata kena justify. Okay. Kena ada citation to support your argument. Okay. Tapi bila saya from the background of economics and finance kan, saya suka ada statistics. Memang menunjukkan ada masalah macam tu. So, katakanlah kita memang ada economic crisis, kena tunjuk dekat GDP. So, kita ada statistik. Alright? So, the third one, to answer the RQ tu, kita forget to answer the RQ tu lah. Bila kita tulis-tulis, ke atas kita aim untuk objektif lain. Sekali dekat finding, kita jawab benda lain. Tu tak konsisten. Tu antara contoh yang jangan buat. Kita mesti answer. To answer the RQ. Is findings of your study answer the research questions you propose? So kat atas you baca balik. Sama tak kat bawah? Baru konsisten. So jangan lupa to be consistent. So apa itu consistent? Issue, problem, research question and novelty di consistent throughout the paper. So again, benda-benda macam ni kita kena ingat that avoid to do. Okay? Alright. Okay, ini contoh lah, saya bagi contoh So tengok kat sini, ni paper lain pula saya ambil. So tadi paper economic finance, ini kita tengok tourism pula. Okay. So exploring the impact of COVID-19 on tourism. Okay. So dia tengok transformational potential and implications for a sustainable recovery of the travel and leisure industry.
So tengok kat sini, oh dia explore. Okay. So automatic bila kita nampak title dia explore, sebenarnya memang betul. The main objective dia to explore saja. So dia tak ada analisis. Ini interesting paper bagus publisher dia bagus Elsevier. Tapi jurnal ni dia belum lagi masuk Scopus. Okay. Tapi saya rasa akan datang. Biasanya Elsevier ni lambat laun pun masuk juga Scopus. Elsevier antara publisher yang bagus lah. So kalau kita buat sini, dia highlight issue. Kan? Sebab cerita dia pasal COVID-19, impact on the tourism. So kat sini lah. So bila kat sini dia banyak, dia macam dia buat secondary analysis. Maksudnya dia guna secondary sources. Okay? So, saya tunjuk lagi lah yang bawah, contoh lain. Jadi in order for the paper tu to become more interesting, okay? Paper yang sama ni dia provide data, dia provide statistic, dia provide evidence to support the arguments. Okay? That's why paper ni boleh publish. Walaupun paper ni dia highlight main point saja. Okay? So saya siap letak kat tepi ni sources lah. Nanti boleh tengok lah. Kalau yang tourism. Alright? So saya turun lagi. Contoh yang lain pula. Okay, yang ni saya nak tunjuk pula flow tadi tu. Okay, flow. Ini publisher dia adalah Emerald. Okay, publisher dia Emerald. Ini pun paper Q1. Okay, World of Journal Entrepreneurship. Okay, dia panjang lagi lah Q1, dia publish kat Q1. So flow dia yang saya nak highlight lah. Jangan lupa. Don't forget to follow the flow. Okay, so kalau Emerald dengan Elsevier lain. Elsevier abstract dia lain. Dia punya cara. Okay, bila kita nak tulis ni lah. Biasa kita akan tulis abstract macam biasalah. Tapi kalau untuk Emerald ni, dia punya abstract memang macam ni. Dia akan pecah-pecahkan. Ikut purpose, ada design, okay? Findings, practical implication, and originality. So originality is novelty. Okay? You punya gap tu, apa you highlight sebenarnya? Apa yang membuatkan uniqueness of your paper different from others? Alright? So title kat sini, sustainability and financial performance. So dia reflect dekat dalam abstract. Okay? So inilah namanya consistency. So jangan lupa untuk to be consistent and your findings answer your research question and research objective. Okay. Kita pergi lagi contoh lain kalau ada lah. Saya letak. Okay. Ini antara flow lah saya highlight. Tak nampak ni introduction ni yang atas ni. Okay. Nombor 1 jangan lupa introduction. Ni paper yang sama saya ambil. Okay. Introduction, literature review, data methodology. So under data tu ada sample and data. Okay, bawah data ni biasanya memang ada banyak lah. Ni boleh follow kalau dia guna accounting lah. Ni accounting punya side. Alright. So ni variable. Okay, subtopik dia. About the independent variable. And then methodology and models. Okay. So dia panjang lagi bawah lah. Ni contohnya flow lah. So hari tu paper saya kena komen. Tapi tu dapat minor lah Belum reject lagi minor. Yang ni lah. Sebab saya tak susun betul lah bawah data metodologi ni. Data metodologi tu saya campur masuk dekat findings. Okay. Yang data ni saya letak bawah method. So dia kata sepatutnya modeling masuk bawah metodologi. So it depends on the reviewer's comments lah. Alright. Ada paper yang saya dapat major. Itulah bila saya tertinggal yang tadi format tu. No clear of motivation. Tu one of the sometimes lah to become a major lah. So tu saya dapat lah. Alright. So again, I would like to highlight that don't forget to follow the flow. Number 1, introduction. Number 2, literature review. Data methodology. And number 4, the result of analysis and findings. Finally, conclusion. So these are the 5 subtopics when you are writing. So kadang-kadang kan, mula-mula lah kita bila tulis paper tu kan, mula-mula kan. Tapi ini untuk paper yang ada research ataupun dia applied. Yang ada research paper ataupun dia ada analysis. Okay. So, how about the concept paper? So, different. So macam tadi, paper yang tadi saya tunjuk tu kan. Dia tak ada analysis. Okay. So, itu concept paper. Right. Okay. So, concept paper ni can be different types. Okay. Dia boleh jadi you just explain about the theory je. Okay.
You boleh cerita pasal macam you kumpul secondary sources, okay. So dia banyak lah. So dia difference of macam orang kata variety of types lah, okay. So it depends lah on the issues and also the research objective from the authors itself, okay. So ini saya bagi contoh kalau paper ni ada analysis, ada findings and conclusion. So basically ini basic lah untuk paper writings and also while doing your PhD. Kalau katakanlah mental block nak start macam mana buat je satu topik ni siap-siap dulu. Dah ada dah cukup dah. Okay. Alright. So kita turun lagi. Okay. Yang ni pula language. So again, walaupun saya tak expert language, okay, memang saya tak expert. So, sikit je lah saya highlight. Okay. Nanti Dr. Amirul kalau saya tertinggal, Dr. Amirul boleh compliment balik boleh backup balik. Okay. Ini pengalaman saya bila hantar paper Number one, ataupun saya jadi reviewers Number one, write too long in a sentence. Ni lah panjang. Satu paragraf tak ada titik. Masalah juga. Okay, satu paragraf tak ada titik. Lepas tu tak jumpa point. So better letak point depan je. Tak apa. Macam Dr. Amirul kata direct. Direct je. Jangan cerita pusing-pusing-pusing. Oh, belakang sekali point. Tak nak macam tu. Kita tulis dulu point dekat depan. Sebelah dia kita express our own ideas and then kita support kita punya ideas tu with the citation. So dia jadi 3 sentence. Okay, number 1 points. Number 2, your own ideas to explain. Okay. And then the third one to your supportive argument. Maksud you support your argument with the citation. Okay. So dapat 3 sentence, 1 paragraph dah cun dah. Right. The second, exceed the word limit. Okay, yang nanti saya tunjuk contoh kejap lagi. Alright. Ada paper, ada conference kata yang you nak hantar kat conference. Conference sebenarnya minta limit 5 pages saja. Okay, 5 pages ni lebih kurang dalam 2,000 ke 3,000 words saja. Okay. So bear in mind benda-benda macam ni lah. So orang kata nak kerja smart smart. Kita cari dulu jurnal mana kita nak publish, kita cari dulu conference mana kita nak hantar. Tu antaranya lah. Right? So the third one, kita guna repetitive word. Contoh dekat atas kita dah cakap therefore. And then another sentence kita cakap again therefore. Tu repetitive word. So kita perbagaikan kita punya wordings tu. Alright? Number 4, plagiarism ni lah, hati-hati. Okay, hati-hati benda ni. Ini antaranya benda kena highlight lah. Right? So plagiarism ni saya rasa ramai dah tahu dah. So do rephrase your own words. Okay? So kita ada, saya kadang-kadang guna QuickBook nama dia. Boleh gunalah tapi kena check balik dia punya susunan ayat, grammar semua tu Alright. Number 5, bias in findings and discussion. Yang ni pun saya dapat pernah bukan saya lah. One of the member from my paper dia hantar sebab dia yang tulis part tu. One of the reviewer comments is that too biased. Bila kita tulis findings and discussion, katakanlah kita suka finding daripada satu study ni. Padahal daripada satu firm lah, kata kita tengok firm lah kan. Daripada firm ni. Padahal firm lain pun, group of the other firm pun bagus juga. Tapi kita ignore. Tu antaranya. Being an academic writer, authors, don't be biased. Kita hanya report apa yang kita dapat daripada analisis kita. So bear in mind that. So jangan be sarcastic be natural. Be natural, jangan bias. Tu je lah dulu. Okay. And number 6, forget to clearly define your main interest. Okay. So ini antara yang saya dapat komen. Contohnya lah, saya nak cerita pasal digital technology dalam paper saya. Tapi tiba-tiba saya pergi letak fintech, financial technology. Dia dua benda yang sama. Nampak macam benda yang sama, teknologi. Tapi sebenarnya it convey different measurements. Digital technology, you guna measurement apa? Financial technology, you guna measurement apa? So ni benda-benda yang kena clearly define. Tu kita lupa tahu nak. Okay?
Tu antara bendanya lah. Okay, number 7 pula, kita forget to proofread. Biasa kan, kita dah penat tulis. Kita dah tak ada baca dah kita punya paper. Tu antaranya lah Itu sebenarnya jangan buat. So, forget to proofread, kita lupa nak check spelling and also kita kena lupa nak baca balik. Dr. Amiru tadi dah highlight kan? So, read again and again. So, betul. Memang kena read again and again. So, katakanlah kita dah saturated dah. Tepu kan? Otak dah tepu. Tak boleh baca lagi dah. So, take a break. Okay? Mungkin lah kita, inilah masanya kita kena ajak kawan-kawan buat sama-sama. Alright? Study paper ni kalau tulis seorang memang menangis lah kan? Alright. Ini contoh saya nak tunjuk word limit tadi. Okay? Ini applied economic writers. Dia Q3 sebelum ni dia Q2. Dia dah turun Q3. Bayar mahal jugalah kalau you nak publish kat sini. Tapi kan saya suka paper ni. Saya suka jurnal ni. Cuma saya tak berpeluang lagi lah untuk menghantar di sini lagi. Dah hantar tapi pernah reject sekali. So saya takut hantar lagi. Nanti saya try lagi lah. 2,000 je kawan-kawan boleh try hantar sini. 2,000 saja words. So basically 4 ke 5 pages saja. Right? So ayat dia memang pendek, concise and precise. Tak boleh panjang-panjang. Memang dia punya title, isu semua reflect. Dia consistent tu nampak. Okay? Okay, kita contoh lain pula. Okay, yang ni. Okay, yang ni saya nak buat sama-sama dengan kawan-kawan. Saya tunjuk contoh lah. Sekejap Kalau saya boleh. Sekejap. Tak boleh lah. Okay, tak apalah. Okay. Alright. Saya bincang sama-sama lah Kalau ada yang nak share pun boleh. Alright. So, kat sini. Saya nak ceritalah konsistensi ni. Ni yang penting lah. Saya nak highlight konsistensi. Okay. So, bila kita dah tulis kan. Kita dah buat apa-apa semua tadi. Saya dah highlight tadi. Alright. Ini paling penting. Konsistensi. Konsisten lah. Adakah isu kita ni konsisten dengan faktor, problem statement, and then research question, research objective, and novelty. So, ni jangan lupa format yang penting. Okay. So, contohlah saya bagi contoh. Alright. Saya dapat tahu lah masa saya discuss lah recently dengan jiran lah kan. Betapa ramainya kanak-kanak yang darjah 1, 2, 3 kan. Tak pandai baca lagi. Tak pandai baca lagi. Sebab apa? Masa COVID-19 tu kan. Sebabnya diorang tak online distance, online learning kan. Macam mana kanak-kanak nak fokus kan. So dia tak boleh baca. Mak bapak pun mungkin kita tak tahu kan. Ada yang susah ke. So diorang kena pergi kerja juga kan. Ataupun diorang sibuk jual online kat rumah. So anak pun buatlah apa yang mereka boleh buat kan. Masa kat rumah untuk mengisi masa. Jadi primary students still not able to read since the pandemic COVID-19. Inilah So dah post COVID-19 baru kita tahu ada beberapa statistik yang menunjukkan dia tidak pandai baca. Okay. So kat isu ni support your argument with statistic. Ni contoh saya nak bagilah kalau nak dapat idea lah untuk menulis. Support Kalau tak ada statistik ni kena cari citation macam tu. Okay. So, possible factors. In logical thinking apa sebab budak-budak tak pandai baca? Kita punya logik dulu ni style saya lah. Kita punya logik dulu. Banyak main game ni. Betul. Online game. Okay, game. And then apa lagi? Game aja Dr. Amiru. Online learning tu lah tadi kan? Online learning, tak fokus kan? Okay, fokus lah. Saya pun tak tahu. Okay. So, ingat tau, okay, ni antara variable tapi kena ingat, is it measurable? Benda-benda macam ni lah, interesting tau. Ini selalulah PhD student interesting, semangat lah. Yang part ni mula-mula dia semangat lah. Tiba-tiba kan, tak ada data. Data nak dapat mana? Tu antaranya. Benda ni realistik ke? So macam tu, is it measurable? So kena tahu benda tu. Nak tahu ke tak measurable, tengok paper lain. Macam mana dia define the variable tu. Okay, macam fokus ni. Macam nak define. Okay. Alright. So, problem dia apa? So, kalau ada citation, support again, supportive citation lah. Reference ke, saya punya citation kat sini. Memang betul. Tiga-tiga ni ada citation dia. Alright. So, kat problem ni,
problem dia adalah gap kita dapat daripada LR. Nanti kita baca-baca teori ni, teori ni memang tak masukkan lagi factors yang ni. So kita boleh masukkan. So kena cari linking dia. And then katakanlah, contohlah tiga-tiga ni saya bagi ni memang ada kaitan lah, memang ada support. So number one, saya pun tak tahulah nak guna teori apa. Tapi ni LR Okay. Ni education punya ni, kalau ada yang background education boleh share ke apa yang sesuai kan. Okay. So research question dia apa? Is the awak dah cerita problem, dah tunjuk statistik semua. Is apa ni involved in game. Macam mana ayat dia agak-agak? Is playing the game akan influence the apa ni? The primary the readings saya pun tak tahu. Okay, among macam tu lah contohlah among the primary student. Macam tu lah. Itu contoh. So nampak tak konsisten dia? Okay. So kat sini possible factor memang betul awak dah cari citation okay. And then kita boleh measure adalah item-item soalan dia. Lepas tu you contribute to the problem teori you. And then ini research question. So the main objective kita putar balik lah. So you want to examine the effect of yang ni lah. Game kepada dependent variable tu lah. Okay. So novelty apa? You masukkan to the contribution, you extend game. Game online ni. Game main game ni lah. Okay. Main game ni ataupun involve masa dengan peruntukan untuk main game. Tu antara measurement dia lah. Okay. So apa contribution dia? Novelty tadi. Okay. Nanti ada significant lah. Contribution ni sometimes you highlight. Bukan sometimes selalunya kita highlight kat chapter 1 and then again dah dapat finding kita highlight in the conclusion. So ini consistent. So antara problem paper lah apa benda kita tak konsisten bila isu ni dah cantik. Kita ada possible factor. Sekali bila kita buat research question, kita tak tengok game. Kita tengok benda lain pula. Tiba-tiba kita punya findings pasal game balik. Tu contoh lah saya nak kata. So inilah benda yang kita nak nampak dia kena konsisten. Alright? Okay, hopefully yang ni boleh clear. Kalau nak tanya pun okay. Terus okay. So saya besarkan balik lah. Okay. Boleh kawan-kawan? So yang ini don'ts in publication lah. Okay, yang tadi tu while writing. So yang ini bila kita nak publish pula. So number one, kita hantar paper yang sama ke several journal. Ni masalah. Unethical. So kena hati-hati benda ni. Okay. Kalau sometimes you kena bear in mind, editor tu itself can be for several journal. Can be editor to the several journal and publisher. Dia boleh jadi editor kepada beberapa journal. Orang yang sama. Profesor ni. So katakanlah awak hantar kat journal 1. Rupanya, patut awak hantar kat journal 2. Rupanya dua-dua ni editornya profesor yang sama. Dia boleh spot. Dia boleh blacklist nama. Kena hati-hatilah. Okay. The second one, forget to follow the format. And tadi itulah. Okay, kita tengok sekali lagi. Apa benda journal tu, kita kena ikut format dia. Mixed language. Mixed language saya tak cakap bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris. Jarang orang Malaysia buat. Dia selalu buat apa? Language dia adalah English British and also English US. Tu antaranya lah. Dia orang pantang benda ni. Kita nak British. Kalau nak language in US, United States English. Alright. So, other points that saya pernah review paper from India. Dia ada term dia sendirilah. Dia ada term dia sendiri tapi dia tak define. Yelah, kadang kita pun ada term kita sendiri kan. Macam contohlah. Dia ada term dia sendiri tapi saya pun lupa lah nak bagi contoh apa. Tapi dia term tu tak boleh nak define in English. Alright lah, kita faham betul. Tapi dia tak consistent throughout the paper. Itu yang kita rasa macam bila baca kita pening. Alright. So jangan buat macam tu lah. And then not follow the journal theme. So setiap jurnal ada tema ada sendiri. Kalau you nak hantar management, hantar management.
So dekat journal itself dia reflected management lah ataupun business management. Kalau you nak hantar medical, tourism, hantar ke tourism. So janganlah tiba-tiba you mathematics, you hantar kepada tourism. Tak kena. So tengok So forget to acknowledge reviewers comment. Ini saya bagi contoh. Ataupun you lawan balik cakap. Review boleh kita argue tapi kita jangan guna bahasa yang tak elok. Tu antaranya lah. Okay. So finally kita ignore the deadline. Okay. Ni memang habis lah. Apalah gunanya kita menulis kalau kita tak publish. Kan. Saya ingatkan diri sendiri lah. Kadang-kadang kita banyak tulis kita publish, kita diam je. So macam no point lah sebenarnya Okay. Kita kalau boleh bersemangatlah untuk orang membaca paper kita sebab apa? Ini antaranya pahala lah berterusan kan? InsyaAllah kan ilmu-ilmu yang kita kongsi. Ustaz, okay, ini antaranya lah macam mana kita nak tahu jurnal kita follow the theme or not. Kita tengok dekat instruction to author. Okay, ni contohnya lah. Emerging Markets, Finance and Trade ni jurnal dia. Okay, instruction for authors. Okay, contoh dia lah. So ini aims and scope. Ni theme lah. Ensure your writing appropriate to the journal's theme. So kalau kita nampak dah market, finance and trade. So automatic kita tahu dia ni cover finance, ada economics, international business and also international relations. So boleh tak hantar management kat sini? Business management. Mungkin boleh tapi ada kaitan tak dengan emerging market pula. So emerging market ni contohnya adalah country yang emerging ke, contohlah Malaysia antara one of the emerging countries. Okay, so tengoklah. So conference team pula, kalau kita nak hantar kat conference, so tengok dia punya sub team apa. Sesuai tak kita hantar paper berkaitan dengan language, contohlah kan education. Mungkin education boleh kalau financial education awareness. Contohlah, ada ayat-ayat tu. Okay, so kita tengok juga, alright. So ini adalah reviewers comment lah, contohlah dia kata there is no strong historical background. Inilah contoh dia. Okay. So kena jawab, thank you. We have duly accepted the reviewer suggestion. We highlighted and revised as recommended. So ni antaranya lah cara-cara kita nak jawab reviewers comment. Alright. Okay, ini adalah links lah. Okay, saya rasa sebenarnya itu je daripada saya kan. Right. So ini ada links Mula-mula saya nak tulis saya pun tak tahu apa benda don'ts kan. Tak banyak sebenarnya kan. Daripada saya tak banyak pun don'ts ni. While doing academic writing. So saya banyak share daripada pengalaman sendirilah. So ni link lah kalau nak refer kan. Tapi saya tak ambil kat sini sebab kat sini semua language. That's why saya tak berani nak cerita sebab language is not my forte. So saya lebih kepada experience lah pengalaman Okay. So kawan-kawan tips lah don't lose your motivation. Tadi Dr. Amirul bagi tips, saya pun cuba nak bagi tips jugalah. Alright. So number 1. Tak boleh tulis, kita ambil satu jurnal, kita follow the good paper. Okay. Apa benda definition good paper? The high index journal. Okay. Senang katalah kalau kawan-kawan nak dapat paper bagus, biasanya Emerald, Elsevier antara paper yang boleh kita follow. Cuma dia adalah orang kata dia punya height language sangat bagi saya lah kadang-kadang tu kan. Term dia pun tinggi sikit. Okay. Kalau kita mula-mula lah. Kalau advance tu tak ada masalah. Okay. So number 2, discuss kadang kita tak boleh nak buat dah. Kita mental block. So jumpa kawan-kawan, berbual dulu. Kan. Ataupun jumpalah expert kan. Jumpa expert, jumpa kita punya supervisor. Berbual je. Supervisor memang suka kita berbual dengan dia. Alright? Sebab dia ada pengalaman, dia boleh share. And then number 3, dah penat-penat tulis, pergilah bercuti kan. Ni hari raya, kita pergilah raya kau-kau dulu kan. Makan-makan dulu, lepas tu baru kita kuruskan badan Right, number 4, kita actively participate in training. So saya memang apa-apa training pun saya akan participate. Saya suka, saya akan belajar. Okay. Walaupun kita ada share, tapi sebelum kita share sebenarnya kita banyak belajar daripada orang lain baru kita boleh share. Okay. So sekarang ni senang webinar je kan. Jadi kita share dulu, kita kena pergi kan. Kena cost semualah. Sekarang ni ada webinar free, kita try our effort to join all the sharing session. Okay. And then apply grant lah. Okay. Sebenarnya menulis ni bukan benda yang
enjoy selalu. Contohlah kalau kita kan orang kata kan, tanya, suka tak dapat duit? Betul tak doktor, apa ni? Zulkifli suka tak dapat duit? Orang bagi duit. Kan? Okay, nak duit raya pula kan. Dah kerja dapat duit raya kan. Tak. Sepanjang daripada kecil dan besar pun kau tanya orang kan, suka tak dapat duit? Suka? Suka tak dapat? Tiba-tiba kan, suka tak tulis journal? Krik-krik. Ada orang memang suka tapi nanti sometimes pun dia mesti krik-krik. Mesti ada. So tulis journal ni bukan benda yang kita akan suka selalunya. Okay. Tapi apa kita nak buat kita ada motivation kan? Pressure tu, one of them tu, kita kena apply grant. Kalau kita ada grant, dia ada limit dia timing. 2 tahun, setahun. So kita ada semangat sikit tu. Kalau tak nama kita tak elok. Macam tu. Tu pressure lah tu pressure. Sebenarnya grant ni pressure. So kena hati-hati. Tapi dia bagus untuk kita semangat untuk menulis. Okay, finally, jangan lupalah kita berdoa publish paper pun, paper accepted pun rezeki. Cakap tu ada paper bagus, kita rasa bagus lah. Dah hantar proofread dekat native speaker pun rejected. Sometimes kita rasalah biasa-biasa je, accepted pula. So memang publish paper pun rezeki, siap tulis pun rezeki, ada geng menulis pun rezeki. Okay, so banyak-banyak doa. So kita tawakal lah. Okay, and do our best effort lah. And do our best. Apa-apalah all the best kan, all our best. Nak kata tu tapi kadang-kadang sometimes rejected pun rezeki je dia tu rezeki. Nanti Allah bagi yang lebih baik kan insya-Allah. So sometimes tu saya perasan kita kadang-kadang tak put all out pun effort tapi Allah bagi lebih. Tu antaranya sebab kita doa lah. Tu pun rezeki so benda-benda macam tu lah kadang tak nampak. Okay. So ini ada antara quotation jugalah a day of bad writing is always better than a day of no writing. Betul kan kawan-kawan? Walaupun seburuk mana pun kita tulis kan, kita copy paste je kan, tapi better lah daripada kita tak ada apa-apa langsung. Okay, so start writing and do your best lah insyaAllah. Okay, I think that's all for me. Thank you. Okay, terima kasih diucapkan kepada Dr. Khairunisa atas perkongsian. Okay, banyak tip tu kan kita boleh ambil. Yang paling yang saya tersentuh adalah berkaitan dengan kopi tu lah. Kan, so anytime apa pun yang kita buat, kita kena ada masa untuk kita bersama-sama. Kan, take a coffee bukan alone, pergilah dengan kawan-kawan. Kan, untuk kita share, untuk kita release the tension dan sebagainya. Dan satu lagi daripada Dr. Amirul tadi, kita raikan. Kan, apa-apa pun kita raikan. Kan, daripada situlah dia akan membentuk satu sifat yang positif. Kan, untuk melahirkan perasaan yang positif, so kita kena raikan. Kan, janganlah tiba-tiba kita dah reject orang tu, kita dah reject orang ni kan. So it's better for us to raikan and at the same time take our time, okay, untuk take a break sikit, pergilah minum kopi dan sebagainya. Okay, mungkin ada apa-apa soalan dan sebagainya mungkin kita boleh bincangkan kan, mungkin ada experience yang lain kan, mungkin kita boleh share bersama-sama, right? And bila kita kata writing a paper ni is a journey lah sebenarnya kan, pada saya is journey lah kan. Kena reject, accept itu perkara biasa. Sometimes kita dapat komen tu sebulan tak tengok kan, baca komen panjang sangat kan, so sampai sebulan tak tengok dah barulah kita ambil semangat balik semula kan. That is really happen lah sebenarnya dalam bila kita kata berkaitan dengan nak writing a paper ni. Okay, mungkin ada rakan-rakan pensyarah kita, okay, ada apa-apa soalan dan sebagainya yang boleh nak berkongsi, nak bertanya kan. Kita ada peluang bersama dengan Dr. Amirul dan juga Dr. Khairunisa. Mungkin kita boleh share sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi. Saya Nurul Atika dari UKM. Ya. Saya nak bertanya, macam saya belum collect data lagi tapi saya nak tulis paper. Adakah saya sesuai untuk menulis paper waktu belum collect data? Mungkin Dr. Amirul dia cakap tadi ada berkaitan kalau nak buat pasal konsep paper kena ada 1 hari 2 hari. Okey, ini soalan ni memang untuk Dr. Amirul lah. Okey. Terima kasih Dr. Zul dan juga siapa yang tanya soalan tadi? Puan Nurul Atikah. Okey. Memang ada istilah concept paper. Alright, dan saya pun ada pengalaman publish concept papers. Okay,
Cuma kalau dari segi mendapatkan platform untuk publish konsep papers ni agak susah. Bukan kata agak lah, teramat susah. Especially if you are aiming to publish the concept paper in index journal. Okay. Untuk Scopus dengan WOS saya tak pasti. Saya pernah jumpa tapi about 10 years ago. Okay. Banyaknya based in UK lah. Sebab UK kalau kita hantar theoretical paper, concept paper yang introduce new theory apa semua, dia boleh accept. But not that many platform. Kalau index, my site index banyak. Boleh. Alright. So, okay. Concept paper ni, dia yang kekurangan dia adalah dia tidak ada analisis sahaja. Okay. Dia basically, if I were to put it in representation, concept paper basically is the proposal, alright, the idea that you propose to carry out, to conduct the research, and then you also present the hypothetical outcome. Bukan assumption, hypothetical outcome tu maksudnya dia ada weightage. Kenapa you rasa? Contoh, dan dia agak popular dalam kalau you nak buat the expected outcomes will be dalam bentuk model ataupun dalam bentuk framework. Tapi kalau kalau kualitatif, saya cakap dari segi kualitatif. Kalau you nak nak coming out with typology, taxonomy, rasanya tak susah sikit. Sebab benda tu macam kualitatif, the nature of the research itself is to explore. When you explore, you will never know what will you find at the end. Tapi kalau you dah memang, contohnya saya ada buat satu concept paper, saya study scammers language lah, the persuasive, manipulative and deceptive language of scammers. Macam mana dia persuade orang untuk di bawah bidang forensic linguistic analysis. Saya memang aim nak buat satu model on the persuasive strategies used by scammers. Dan saya present, ini hypothetical expected outcomes ni, dan boleh. Memang possible, tapi kebanyakan konsep paper yang saya pernah jumpa so far, saya pun tak baca lah semua database dalam dunia ni kan, tapi kebanyakan konsep paper present di peringkat conference. Cuma journal agak susah. Ada tapi amat sukar kita dapat. Di conference popular. Right? Biasanya supervisors lah. Macam saya baru ni pun saya ada encourage my supervisors to present the ideas. Sebab concept paper, tujuan utama concept paper ni, kita nak present the proposed ideas and gather feedback. Itu yang sangat-sangat penting bagi postgraduate candidates lah. Konsep pertamanya ialah to gather feedback. Okey tak idea dia ni? Whether it's doable, researchable, whether it's relevant, or kita nak look for room for improvement. Okay, I hope that I have answered your question, Puan Nurul dan Atika. Okay, terima kasih. Mungkin Dr. Nisa ada pandangan? Tadi Cik Atika tanya kan, patut tak tulis paper walaupun belum collect data kan? Okey. Bagusnya apa? Seeloknya memang dah boleh writing dah dan pergilah present paper. Cumanya kena faham satu, kalau you punya intention, kenapa kena tulis paper? Walaupun tak ada data collection, sebab kita nak tengok direction of kita punya chapter 1 to 3 tu consistent ke tak? Tu number one. Jadi kan, sebelum kita defend, kan, sebelum kita kena tanya soalan yang bukan daripada examiner, better lah kita pergi present dulu ataupun kita hantar ke journal. Tu number one lah, kita dapat extra benefit kat situ. So number two adalah intention kita juga. Kita nak present paper for the sake of universities punya requirement sahaja ke, ataupun kita nak dapat examiners ataupun reviewers comments. So kita boleh improve. So kalau awak nak dapatkan reviewers comment, so better hantar ke journal yang accept paper, concept paper. Reject pun tak apa, tapi dia punya reviews comment tu very good. Very good. So kalau bila awak boleh jawab balik apa review comment tu, kalau accepted dah alhamdulillah. Kalau reject tu maksudnya you boleh improve. Ataupun masuk dekat research gate. Okay, you buka research gate, you look
you register, you publish your paper dekat ResearchGate kan, you on publish kan. Lepas tu you invite the reviewers from other universities kan untuk komen. Macam saya pernah masukkan paper saya rasa memang tak bagus lah paper tu. Paper tu dapat komen daripada one of the professor from Australia. Dia highlight benda tu. Bila saya masuk, masa saya defend pun, examiner dia dah highlight benda tu. Saya dah dapat jawab dulu dah. Tu antaranya lah extra benefit kalau you punya intention tu dapat reviewers comment. Tapi kalau you saya saja for the university requirement, so tak apa. You pergi je conference yang biasa pun tak apa. Tapi ingat kalau kat Malaysia ni, biasanya conference kita orang tak tanya soalan, tak dapat komen. Tu antaranya lah. Melainkan you pergi conference yang ada kata ada peer apa tu? Ada reviewers komen. Tu dia boleh komen lah kan. Tu bagus lah. You boleh dapat komen ad hoc lah daripada awal. Tu antaranya lah. Okay. InsyaAllah semoga saya dapat jawab lah. Membantu. Terima kasih, insyaAllah. Okay, mungkin ada lagi lain soalan? Banyak boleh tanya ni pasal publication ni. Saya nak tanya boleh? Boleh. Assalamualaikum. Salam. Lisa daripada UM. Saya nak tanya, saya dimaklumkan bahawa Dr. Nisa dulu pernah submit paper pada pada jurnal mana-mana entah, tapi kena reject. Boleh tak highlight kepada kita kenapa sebab-sebab kena reject tu? Okay. Kalau boleh share. Dr. Nisa, saya jawab dulu Okey. Okay. Silakan Sebab tadi Cik Nisa bertanya pada Dr. Khairul Nisa, tapi sebab soalan tu saya rasa sangat menarik. Kenapa sih menarik? Sebab saya banyak kali di-reject, pengalaman dululah masa I would call myself novice researcher dulu about 10 years ago. Dan bila saya dah involve jadi reviewer pun kita pernah reject. Kalau nak tanya apakah faktor-faktor untuk rejection, terlalu banyak. Okay. Tetapi yang macam dah saya bentangkan dengan Dr. Khairul Nisa pun bentangkan, dia bila the proper plan tu tak ikut, dia tidak konsisten, RQ tak jawab, method tak relevan ataupun kurang, it's not convincing. And so if you ask me, kalau nak put in a simple words, one liner, I boleh cakap when you leave rooms for questioning, ada soalan yang reviewer cakap, kenapa tulis macam ni? Apa maksud dia? Kenapa jadi macam ni? Why so confusing? Bila kita baca paper tu inconclusive and then there are rooms for us to question, dan adalah peluang untuk di-reject. So, 3 kali reject. Okay. Cik Nisa, pengalaman saya masa dulu 2010, saya ingat lagi 2010 lama dah, 12 tahun lepas. Okay. Saya kena reject 7 kali. Memang macam tu, kami faham. Saya rasa Dr. Zulkifli, Dr. Rose kat sini semua, kita ada Associate Professor Dr. Rosita Penaiting. Ramai yang bernasib baik, saya tak nafikan. Yang hantar memang accept pun semua. Tapi sebenarnya bila reject tu, macam tu lah cakap Dr. Zulkifli cakap tadi, rejection pun rezeki. Because we learn a lot. Tak terjatuh, tak tengadah. Bila kita baca, take that comments as knowledge and also reminders for us what not to do, sesuai dengan tajuk webinar kita hari ini, the do's and the don'ts. You make the list. Jangan letak tepi. Jangan kata kecewa, apa tu nak lagi. No. Apa yang saya buat dulu, saya listkan. Saya memang ada satu database yang saya buat, satu do's and don'ts. Apa saja komen saya cakap ni. So every time when I try to start a new paper, I will read
the comments from reviewers that I received before. So it will be a good reminder for us not to repeat the same mistake. Okay. Cuma kalau cadangan saya bila baca nanti get friends to read your paper and ask them is there any room that you have left in your paper that possible to be questioned. Okay. Dr. Khairunisa, over to you. Sebenarnya tadi saya tak dengar sangat, dia slow. Boleh ulang balik tak Dr. Zulkifli soalan dia? Sorry. Soalan dia berkaitan dengan apa faktor-faktor yang menyebabkan paper itu di-reject sebenarnya. Oh, faktor-faktor. Ya. Okey lah, saya highlight balik biasanya number one, dia tak ikut format journal. Saya pernah first time saya hantar paper, saja nak test lah hantar paper dekat Q1 journal. Dah tahu dah memang kena reject, tapi saja nak test. Kan? Tak ada pengalaman, tak pernah publish paper, saja nak hantar. So bila hantar tu terus dapat reject, test rejection. Walaupun kita tahulah memang kena reject, tapi kita tetap put hope, betul tak? So kena test rejection tu memang sedih sangat. Okay, biasalah ayat dia bunga-bunga, dia kata tak follow the journals punya team. Okay, tu betul. Number one, kita tak tengok aims and scope tadi lah, saya highlight tu. Number two pula, kita tak ada ni. Motivation, macam tadi saya cakap isu dia tak kuat. Kenapa? Cerita ni 20 tahun lepas punya, tiba-tiba orang cerita balik tahun ni. Kenapa? So isu dia tak kuat, isu dia macam outdated lah. Right? So dia kena ada satu yang trigger lah isu tu. Okay? And then kenapa kena reject juga antaranya ayat biasalah saya panggil tunggal langgang. Tak konsisten, font tak sama, tak ikut formatting, tu antaranya lah. Nampak macam simple tapi tu boleh test rejection. Sebabnya editor dah pandai-pandai, dia tak nak baca dah. Okay? Yang keempat pula kenapa antaranya lah pengalaman kena reject kan. Sebab dia kata terlalu panjang pula paper saya. Dia nak 8,000, saya punya 10,000. Tu reject. Oh sudah. Kenapa kena reject juga? Dia tak nak. Dia kata nak 8,000 je. Saya tengok orang lain panjang. Kenapa saya tak boleh? So tak tahu nak cakap macam mana. Tu orang kata rezeki lah. Editor punya preference lah. Kita pun tak tahu. Tu antaranya lah. Okay. Yang baru-baru ni saya dapat major Dia suka. Dia kata tajuk cantik. Rupanya dalam tu banyak masalah. Tu antara masalahnya. Macam tadi lah. Saya kata definition tak konsisten. Atas saya cakap lain. Kat bawah saya cakap lain. Okay. Menjawab tak ni Cik Nisa? InsyaAllah tu antaranya lah sebab kenapa kena reject. Menjawab, terima kasih. Okay. Sama. Okay, itulah saya nak tambah sikit kan sebab dah 3 kali kena reject dan demotivated kan. So based on the comment, kalau lah sekarang kita hantar dekat Q3, so try go to for Q4. Kan, so itu strateginya lah. Kan kita buat, kalau dah Q4 tak boleh, kita pergilah cari mana-mana yang index lain yang kita rasa, yes, paper kita is good enough untuk kita share the knowledge dekat orang lain. Kan, kita nak hantar ke era pun boleh, tak ada masalah. Kan, because pada saya, in term of publication ni, we need to share a knowledge, tak semestinya Scopus sajalah. Kan, kalau kita dapat Scopus, there is a benefit yang kita rasa hadiah yang sangat-sangat berharga lah kan. Oh, dapat publish Scopus kan. So itu kita punya strategi lah. Kita ada soalan dekat chat. Okay, Assalamualaikum panel speaker, kita mengejar KPI. Okay, ini confirm lah semua orang dah dapat kan. Dari sudut pandangan researcher, where do we go? Quantity versus quality paper. Aduh. Saya soal. Jangan jawab lebih ni kan dapat bertambah-tambah paper nanti kan. Ini soalan ni not to say case sensitive, tapi not to say it's a provocative question as well. Tetapi kita boleh tengok daripada dua perspektif berbeza. Professional perspective, personal perspective. Okay? Dan psychologically speaking, kalau kita nak buat kerja memang ramai orang tak suka. Okay? Daripada mengejar KPI pun masing-masing ada pandangan berbeza. Okay?
ramai orang juga tanya saya punya student pun jawab, saya memang saya nak jawab. Dalam kebanyakan situasi, okay, macam saya sebut tadi, celebrate individual differences. It depends. Semua orang ada reason sendiri. Kita jangan cepat kita nak menuduh orang tu, dia tulis banyak-banyak sebab dia naik pangkat. Dan mungkin sebab dia naik pangkat tu ada reason dia sendiri. Okay? Ini personal, saya kita pasal personal dulu. Mungkin ialah dia ada tanggungan yang ramai, ataupun dia memang nak berbakti, atau itu memang cita-cita dia. Ada orang yang dia rasa, paper banyak pun tak guna, tapi perlu ada satu yang betul-betul high impact. They have their own reasons. Okay? Saya selalu remind myself and also my colleagues and my students, selagi mana dia tidak menyalahi hukum syarak, tak apalah. Janganlah kita duk fikir ni apa semua. Tapi professionally, okay, dari segi mengejar KPI, saya pun kaitkan dengan selagi mana tidak menyalahi hukum syarak tu, maksudnya saya agak I have to be blunt, I have to be frank, agak menentang sikap menumpang paper kalau bukan dibuat sendiri. Sebab dari segi itu kita dah insulting the intelligence and also insulting the scholarly world. Okay? Memang kadang-kadang kita rasa diri kita dihimpit atau we are suffocated with the burden. Tapi saya haraplah semua orang di sini, and a reminder for me, myself and also our friends, we have to keep our integrity intact. Okay? So, kalau kita mengejar pun, biarlah mengejar dengan harga diri sebagai seorang akademik yang ada signifikannya. Okay? Dari segi quantity or quality, terpulang. Okay? Terpulang. Okay? Berdasarkan reason sendiri. Itu pandangan saya lah. Okay, pandangan Dr. Nisa mungkin? Rasa Dr. Amirul dah jawab dah, terbaik jawapan Dr. Amirul. Tapi kalau pandangan personal, mula-mula tu kalau untuk KPI lah untuk stay motivated lah kan. Kita follow dululah KPI yang KPI buat. Kalau satu, satulah. Kalau dua, dualah. Kalau boleh mampu buat, 3 lah. Kan? Tapi bila kita dah menulis nanti, kita bawa perasan. Ayat kita tak cantik rupanya orang baca nanti. Okay? Kadang-kadang kita rasa malu sendirilah, betul jadinya kita akan go for quality pula. Okay? Later lah sooner or later kita akan go for quality. So tak apalah, kita be smart yang mana-mana yang patut lah kan. So yang penting kesihatan kena jagalah. Dan betul kata Dr. Amirul, apa-apa pun kita follow syariah lah kan. So tak ada masalah pun boleh. So apa-apa memang biasa kita tulis paper ni ada kaitan dengan pressure, rejection and demotivated, mental block, so on. So yang penting kena kesihatan. Kesihatan number 1 saya kata. Okay? Kalau rasa stres, kita santai dululah So kena bijak lah kena bijak. Kita kena together lah dengan kawan-kawan. Okay? Right. Setuju kan? Kenapa kita nak fokus kepada quality ataupun quantity sedangkan kita boleh bawa dia bersama-sama kan? So sebab sekarang banyak kemudahan kan, kita kalau tak, macam saya pun, kita bukan dalam bidang bahasa kan, kita ada orang yang boleh proofread. So kita gunakan supaya kita dapat dari segi quality pun kita boleh kejar, and at the same time kita dapat dari segi quantity dan quality yang sangat-sangat baik, insyaAllah. Okay? Dan yang paling penting macam Dr. Amirul kata, idman patuh syariah, insyaAllah. Okay. Alright. Okay. Dr. Nisa biasa menulis waktu bila? Sebab Dr. Amirul waktu pagi. Saya admire orang yang memang dia tahu dia tulis boleh. Bila dia selesai tulis, biasanya baguslah, memang ramai orang tulis pagi-pagi sebelum subuh. Saya memang jumpa orang berjaya memang menulis sebelum subuh lah biasanya kan. Saya ni memang malu nak cakap lah, saya tak ada consistent time lah. Macam tu, tak ada. Saya ikut mood. Saya ikut mood. Tiba-tiba rasa saya ada pressure kena buat, saya buat lah. Macam tu. Kalau tak ada pressure tu memang saya buat apa saya suka je lah.
Okay, so tapi memang nak berjaya, betul lah kata Dr. Amirul, banyakkan je lah saya share lah pengalaman. Memang kebanyakannya kawan-kawan saya yang berjaya tu memang dia orang tulis sebelum subuh ataupun pagi-pagi lah. Okay, jadi pada saya tu, saya dengan rasa rendah dirinya, saya rasa saya tak sesuai lah kan nak ajar yang bila waktu bila tu. Yang penting enjoy lah. Biasa tulis tu ada idea je pergi tulis, insyaAllah kan. Right. Okay, Dr. Zul, saya respon sikit kat situ. Okay, sebenarnya saya rasa terima kasih atas pujian Dr. Kainunisa. Tapi sebenarnya kan, saya lagi rasa humble, okay, terutamanya doktor-doktor ataupun penulis-penulis wanita. Especially kalau they are mothers. Memang tak boleh nak konsisten waktu semua sebab anak dia merengek tak ikut masa, kadang-kadang pukul 2 pagi, 3 pagi apa semua. So saya menulis waktu pagi sebab dulu saya buat PhD part time, master pun part time, dan saya dulu cikgu sekolah. Cikgu memang awal nak pergi sekolah pagi kan, so konsisten dan I train myself. Tapi apa yang saya buat, memang saya tak akan boleh kita letakkan at the same par with great mothers who are also doing their masters and PhD. So I think I have to salute them millions of times. Memang great mothers yang buat ni saya sangat hormat. Kan? Dan wanita pun kita betul banyak komitmen berbanding lelaki. Okay? Okay, Alhamdulillah. Mungkin ada soalan lain? Saya tengok kat sini dah ucapan terima kasih dah ni. Assalamualaikum. Pukul 5 dah. Alam, kita ada puan Maybe Siti. last question lah kot agaknya. So, terima kasih kepada Dr. Amirul dan Dr. Nisa. Just one question. Do you have any recommendation for any index journal in the area of Islamic banking or particularly Islamic philanthropy lah? Zakat actually. Zakat or wakaf? Thank you. Okay, Dr. Nisa, dari segi recommendation of journal. Saya, okey. Maksudnya tadi Cik Siti Mazlita tanya, jurnal apa yang sesuai untuk Islamic banking, betul tak? Yang recommended lah. Ya, betul. Ada. Yang for index journal. Okey. Antara jurnal yang bagus, saya highlight balik antara jurnal yang bagus yang saya tahu adalah Bursa Istanbul Review, the Q2. Okey, Bursa Istanbul Review, dan satu lagi tak silap saya jurnal Islamic banking lah. Memang ada pun. Dia ISRA punya publication. Kan, okey. Untuk kat mana nak cari lah jurnal yang bagus untuk Islamic banking ataupun Islamic economics, zakat semua ni, pergi Emerald. Pergi Emerald punya publisher. Kalau Elsevier tak banyak. Yang Bursa tu Elsevier. Tapi kalau untuk yang lain-lain ni, pergilah Emerald. Emerald banyak. Cuma nak kata dia bukanlah Q2. Banyakkan mereka adalah Q3. Tapi tak apa tau. Sebab apa? Normal area ni susah nak masuk jurnal yang bukan susah. Tak banyak, susah nak terima lah senang kata lah. Tak banyak area kita boleh publish. Jadinya pergi je juga. So jangan tengok juga tahu high index, pergi juga macam reports chapter in-book ke, ataupun kalau zakat tu boleh pergi dekat PPZ Mawib, dia ada keluarkan sendiri dia punya Azjaf, tak silap saya. Azjaf dengan chapter in-book pun bagus, ramai juga site. So ingat apabila kita menulis, ni motivation apabila kita menulis dengan niat memang untuk orang membaca penulisan kita. Jadi kita cubalah terbaik untuk menulis, dan tak kisahlah media apa pun kita boleh sampaikan penulisan kita. So mungkinlah kita tak dapat Q1, tak dapat Q2, Q3, tapi insyaAllah kita boleh publish di mana-mana asalkan orang boleh baca. So kita punya at the end tu kita nak dapat apa supaya orang pun dapat ilmu yang kita share. Itu yang penting. So itu antaranya kita stay motivated untuk share dengan ataupun untuk publish kita punya paper. So kalau kita tak fikir macam tu, nanti kita terus tak publish, kita punya paper tu tersimpan. Tu kita nak macam tu. Okay? InsyaAllah lah. Itu sajalah daripada saya. Alright, thank you Doktor. Jangan membelenggu diri kita dengan QQQ ni. Okay, kan? So as long as kita boleh publish, kita ada peluang untuk publish, dan that's good enough for us lah sebenarnya. Kan? So at the same time, kita try lah the best untuk KPI, untuk Scopus dan sebagainya. Kan? That is a bonus.
kan untuk diri kita. Right? Saya rasa yang tadi daripada Puan Siti Mazlita itu adalah soalan yang terakhir. Kita pun dah pukul 4.59 kan, kita menjangka kita habis pukul 5. So jadinya alhamdulillah kita dah share banyak perkara hari ini. Okay, do's and don'ts, apa yang kita boleh buat, apa yang kita tak perlu buat, dan kita juga ada sesi perkongsian serba sedikit daripada soalan-soalan daripada kita punya peserta kan, untuk bersama-sama kita berbincang. Dan alhamdulillah banyak input, banyak perkara yang kita dapat untuk sesi petang ini. Dan saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada panel kita, terutamanya yang sudi berkongsi. Dr. Amirul Azwan bin Abdul Aziz, pensyarah kanan Akademik Pengajian Bahasa, dan juga Dr. Khairul Nisa bin Abdul Samad, pensyarah kanan FPP, atas kesudian menerima jemputan daripada pihak penganjur untuk berkongsi. Dan kita mengharapkan daripada perkongsian ini dia dapat memberi sedikit semangat, suntik semangat kepada kita pensyarah-pensyarah, sama ada yang baru, yang lama, ataupun yang baru mula nak menulis kan, untuk kita menjadi seorang penulis kan, mulalah daripada bawah dan serba sedikit kita tambah baik daripada masa ke semasa, insya-Allah. Terima kasih saya ucapkan kepada panel, terima kasih saya ucapkan kepada semua peserta kita, hadirat pensyarah-pensyarah yang datang untuk bersama-sama dengan kita punya program pada petang ini. Dan terima kasih juga kepada penganjur atas pelaksanaan program yang sangat baik ini, insya-Allah. Alright, so saya akhiri program kita dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup majlis dengan tasbih kifarah dan surah Al-As. Okay, semua terima kasih. Selamat Hari Raya ya. Terima kasih Jumpa lagi hari banyak-banyak. raya lagi. Selamat Hari Raya juga. Thank you. Thank you Dr. Nisa, Dr. Amirul and Dr. Zul. Thanks Terima kasih ya everyone. Dr. Ifa. Okay, welcome. Saya leave dulu ya. Terima kasih. Terima kasih.